Selamat sejahtera para pembaca. Ini adalah kisah tentang sebuah kehidupan. Hidup ini sememangnya penuh dengan perkara yang tidak terduga. Pada usia 35 tahun, seorang bujang terlajak yang seumur hidupnya miskin dan hanya tahu bersawah padi, menjadi bahan ejekan seluruh kampung apabila dia mengahwini seorang wanita yang dianggap tidak siuman. Tetapi, adakah Anda akan percaya jika 15 tahun kemudian, pada suatu hari, wanita itu pulih ingatannya dan 8 buah sedan mewah muncul di hadapan rumah mereka? Lelaki itu dengan tabah menerima takdirnya demi istri dan 5 orang anaknya. Namun, pada pagi yang penuh penentuan itu, istrinya kembali sebagai seorang insan yang sama sekali berbeza, diikuti dengan kemunculan lelaki-lelaki berkot hitam yang mengejutkan seluruh kampung. Dari sini, bermulalah sebuah kisah cinta sejati dan pengorbanan seorang lelaki yang mekar di sebalik liku-liku kehidupan yang penuh pancaroba. Malam itu, hujan turun dengan lebatnya di kampung kami. Saya duduk sendirian di dalam rumah papan yang usang, merenung halaman rumah yang basah lencun sambil dibebani pikiran yang berat. Nama saya Ahmad Ikhlas, berumur 35 tahun. Saya seorang pesawah miskin yang seumur hidup hanya bergelumang dengan lumpur dan terkenal di kampung sebagai seorang bujang terlajak. Orang kampung sering berbisik-bisik apabila melihat saya. Dah tua macam tu pun tak kawin-kawin lagi. Entah-entah tak ada apa-apa agaknya. Saya hanya mampu menelan semua kata-kata itu dalam diam. Bukanlah saya tidak mahu membina keluarga. Saya juga teringin mempunyai seorang istri untuk berkongsi suka dan duka, serta hidup bahagia bersama anak-anak. Tetapi takdir seolah-olah tidak pernah menyebelahi saya, dan beberapa kali usaha orang untuk menjodohkan saya berakhir begitu sahaja. Pada suatu petang musim panas yang terik, ketika saya sedang membawa kerbau pulang dari sawah, Makiah, orang yang suka mencari jodoh di kampung kami, berlari tergesa-gesa memanggil saya. Makiah memberitahu ada seorang gadis asing yang tiba-tiba muncul di kampung. Ibu bapaknya sudah lama meninggal dunia dan pikirannya tidak berapa betul. Asyik tersenyum sendirian sepanjang hari. Tetapi, wajahnya sangat jelita. Ikhlas, apa kata kamu saja yang jaga budak tuh? Walaupun dia kurang sikit, sekurang-kurangnya dia boleh lahirkan anak untuk kamu. Kan lebih baik daripada hidup seorang diri? Pada mulanya, saya meremang bulu roma mendengar kata-katanya. Mengahwini perempuan gila? Itu sama seperti sengaja mencari nahas. Namun, malam itu saya tidak dapat tidur. Rasa sunyi tiba-tiba mencengkam hingga ke tulang. Saya sudah terlalu letih menanggung sepi yang amat sangat. Saya takut apabila ibu bapak saya yang sudah tua tiada nanti, saya akan mati keseorangan di dalam rumah yang kosong ini. Akhirnya, dengan hati yang lemah dan pikiran yang dangkal pada saat itu, saya mengangguk setuju. Majelis perkawinan kami dilangsungkan secara sederhana. Orang kampung berbisik-bisik, ada yang mentertawakan, ada yang menggelengkan kepala. Kata mereka, saya lelaki bodoh yang mengahwini perempuan gila. Tetapi saya tidak mengendahkan semua cemuhan itu. Sekurang-kurangnya, sejak hari itu, rumah saya tidak lagi kosong. Istri saya tidak mengingati namanya sendiri, jadi saya memberinya nama Aisyah. Aisyah hanya tersenyum seperti orang dungu sepanjang hari. Dia tidak pandai memasak, tidak pandai mengemas. Tetapi anehnya, tubuhnya sehat dan dia sangat naif seperti seorang kanak-kanak. Masa berlalu begitu pantas. Saya tidak pernah menyangka dalam masa beberapa tahun sahaja, Aisyah akan melahirkan 5 orang anak untuk saya. Anak-anak kami lahir dengan sihat dan montel walaupun dalam kemiskinan, dan mata mereka bersinar terang. Orang kampung berbisik lagi, orang gila tuh, pandai pula beranak, tak adil betul takdir nih. Mendengar kata-kata itu, hati saya bercampur baur antara gembira dan risau. Saya gembira melihat rumah yang riuh dengan suara anak-anak, tetapi pada masa yang sama, saya bimbang sama ada mereka dapat membesar seperti kanak-kanak lain. Kehidupan kami semakin hari semakin sukar. Saya seorang diri terpaksa menyara istri dan 5 orang anak. Pikiran Aisyah sering tidak menentu. Kadang-kadang, sedang dia menyuap anak makan, dia tiba-tiba berlari ke halaman rumah dan tersenyum sendirian. Saya kasihan dan marah, tetapi apabila melihat 5 orang anak yang masih kecil, saya mengetap gigi dan bersabar. Saya berjanji pada diri sendiri, hidup aku mungkin sudah tiada harapan, tetapi aku mesti bertahan demi anak-anak ini. Kemudian, pada suatu pagi, ketika cahaya matahari mula menyelinap masuk melalui celah-celah atap zinc rumah kami yang usang, saya terdengar bunyi aneh dari dalam bilik. Apabila saya menjenguk, saya melihat Aisyah sedang menyikat rambut anak perempuan sulung kami. Pandangan matanya yang kosong sebelum ini telah hilang, digantikan dengan sepasang mata yang jernih dan penuh makna.
Aisyah memandang saya dan bertanya dengan suara yang bergetar. "Awak, suami saya? Dan anak-anak ini? Anak-anak saya?" Saya kaku di tempat saya berdiri. Buat pertama kali dalam 15 tahun, saya mendengar suara Aisyah yang jelas dan terang memanggil saya. Seolah-olah dalam mimpi, saya menganggukkan kepala dengan tangan yang menggeletar. Aisyah terus memeluk kelima-lima anaknya dan menangis tanpa henti. Saya dilanda perasaan terharu yang amat sangat, tetapi pada masa yang sama, perasaan takut yang tidak dapat dijelaskan mula menyelubungi diri. Apa sebenarnya yang sedang berlaku? Sejak hari itu, Aisyah berubah sepenuhnya. Dia tidak lagi tersenyum dungu. Dia menjadi seorang wanita yang tenang dan bijaksana. Dia memasak, mengemas rumah, dan menjaga makan minum serta tempat tidur anak-anak dengan begitu teliti. Orang kampung terkejut dan menganggapnya satu keajaiban. Saya gembira, tetapi juga keliru. Semuanya berlaku terlalu pantas sehingga saya tidak sempat berpikir. Tetapi kejutan yang sebenar datang pada suatu petang, ketika hujan turun selebat-lebatnya. Saya baru pulang dari sawah, dengan kaki yang berselut lumpur. Ketika saya melangkah masuk ke halaman, saya terdengar bunyi enjin yang sangat bising dari luar pagar. Apabila saya mengangkat muka, saya hampir tidak dapat bernafas. Di hadapan mata saya, berbaris kereta-kereta sedan mewah berkilat sedang memasuki halaman rumah. Cahaya lampu hadapan yang terang menyilaukan pandangan. Saya kira, ada 8 buah semuanya, kesemuanya bernomor plat Kuala Lumpur. Saya kaku seperti dipaku ke tanah. Aisyah berjalan keluar ke halaman dan berkata dengan suara yang amat tenang, "Abang ikhlas, mereka ini orang yang telah lama mencari saya. Sebentar lagi, abang akan tahu segalanya." Saya terduduk di atas tanah yang sejuk dan basah. Jantung saya berdegup kencang. Beribu-ribu soalan bermain di pikiran. Siapakah sebenarnya wanita tidak siuman yang saya kawini ini? Mengapa kereta-kereta mewah datang untuk menjemputnya? Dan apakah nasib saya serta 5 orang anak kami selepas ini? Malam itu, hujan terus mencurah-curah di atas bumbung zinc yang usang. Bunyinya seakan-akan irama yang menakutkan dan menyerap hingga ke tulang. Saya duduk sendirian di dalam bilik yang gelap, diterangi hanya oleh cahaya malap pelita. Pada usia 35 tahun, saya, Ahmad Ikhlas, yang seumur hidup bergelumang dengan lumpur, masih lagi bujang terlajak di kampung ini. Setiap kali saya ke pekan, saya terdengar bisikan makcik-makcik di kampung. "Kesian si Ikhlas tuh, dah tua pun tak kawin-kawin, macam tulah agaknya sampai mati seorang diri." Setiap kali mendengarnya, hati saya bagai dihiris sembilu. Bukan saya tidak inginkan istri, anak-anak, dan sebuah keluarga yang bahagia. Tetapi takdir begitu kejam, dan beberapa cobaan untuk menjodohkan saya hanya meninggalkan pandangan kasihan dan ejekan orang. Kemudian, pada suatu petang musim panas yang terik, ketika saya sedang menarik kerbau pulang dari bendang, Mak Kiah, si pencari jodoh kampung, berlari tergesa-gesa ke arah saya. Dia berbisik di telinga saya, "Ikhlas, ada seorang gadis yang sesuai untuk kau. Namanya Aisyah, cantik orangnya. Ibu bapaknya dah lama meninggal. Entah macam mana dia boleh sampai ke kampung nih. Pikirannya tak berapa betul, kadang-kadang dia asyik ketawa seorang diri sepanjang hari. Orang kampung panggil dia perempuan gila, tapi badan dia sihat, orangnya pun baik. Kalau kau jaga dia, dapat juga kau istri dan anak. Kan lebih baik daripada hidup membujang sampai ketua." Mendengar kata-kata Mak Kiah, saya rasa seperti sengaja berjalan masuk ke neraka, mengahwini perempuan gila. Tetapi malam itu, sambil mendengar bunyi hujan yang menimpa bumbung, saya termenung panjang. Rumah yang gelap dan kosong setiap kali saya pulang dari kerja. Kesunyian tanpa sebarang kehangatan manusia benar-benar menekan jiwa saya. Apabila ibu bapak saya tiada nanti, saya tidak sanggup mati keseorangan di rumah ini. Akhirnya, keinginan untuk menjadi seorang suami dan ayah, bercampur dengan kelemahan hati, membuatkan saya mengangguk setuju. Perkawinan kami dilangsungkan dengan begitu ringkas. Tiada hantaran mewah, tiada kenduri besar, hanya jamuan makan sederhana untuk beberapa orang saudara mara. Orang kampung yang datang melihat ada yang bersimpati, ada yang mengejek, dan ada yang berbisik, dah tak ada pilihan lain agaknya si Ikhlas tuh, sampai perempuan gila pun dia nak buat istri. Saya hanya mampu menggenggam erat tangan Aisyah yang sejuk. Dia hanya duduk dengan pandangan kosong dan senyuman tanpa jiwa. Saya memanggilnya Aisyah. Saya suka nama itu karena bunyinya yang lembut dan tenang, walaupun saya tahu dia tidak akan faham maknanya. Pada awal perkawinan, Aisyah seperti kanak-kanak. Dia tidak pandai memasak atau mengemas. Kadang-kadang,
sedang makan, dia tiba-tiba berlari ke halaman dan ketawa terbahak-bahak. Saya rasa kasihan dan putus asa, tetapi pada waktu malam, apabila melihatnya tidur meringkuk di dalam selimut, hati saya menjadi lembut. Sekurang-kurangnya, kini saya mempunyai sebuah keluarga. Ada seseorang yang boleh saya panggil istri, dan ada harapan suatu hari nanti rumah ini akan dihiasi dengan tangisan bayi. Sungguh menakjubkan, dalam masa beberapa tahun, Aisyah melahirkan 5 orang anak berturut-turut. Setiap kali saya mendukung bayi yang baru lahir, perasaan yang tidak dapat digambarkan meluap-luap di dalam dada. Anak-anak kami semuanya sihat dan montel, dengan mata yang hitam dan bersinar. Kali ini, orang kampung tidak dapat menyembunyikan rasa terkejut mereka. Perempuan yang tak betul tuh pun pandai beranak lawa-lawa. Ajaib betul dunia nih, saya gembira tetapi juga bimbang. Kehadiran 5 orang anak mengurangkan rasa sunyi, tetapi saya risau sama ada mereka boleh membesar seperti kanak-kanak lain. Kehidupan kami semakin sukar. Saya seorang diri terpaksa bekerja di sawah dan mengambil upah untuk menampung 7 mulut. Aisyah masih lagi tidak menentu. Kadang-kadang, sedang menyuap bubur kepada anak, dia mencampakkan mangkuk dan hanya duduk ketawa di halaman. Beberapa kali saya menjerit dan memarahinya, tetapi apabila melihat pandangannya yang kosong, saya menyesal. Banyak malam saya tidak tidur, menjaga anak-anak yang tidur sambil berjanji, biarlah hidupku berakhir begini, asalkan anak-anak ini dapat hidup dengan sempurna. Kemudian, pada suatu pagi, ketika cahaya fajar mula menyelinap masuk melalui celah dinding, saya menyaksikan sesuatu yang tidak pernah saya bayangkan seumur hidup. Aisyah sedang menyikat rambut anak perempuan sulung kami. Sentuhannya begitu lembut, dan pandangannya sangat jernih. Tiada lagi riak kebingungan di wajahnya. Dia menoleh ke arah saya dan berkata dengan suara yang bergetar, "Awak, suami saya, dan anak-anak ini?" "Anak-anak saya kaku di tempat saya berdiri." Setelah bertahun-tahun, inilah kali pertama saya mendengar suara Aisyah yang begitu jelas dan terang. Saya pikir saya sedang bermimpi, lalu mengangguk dengan tangan yang menggeletar. Air mata saya mula bergenang. Aisyah memeluk anak-anaknya dan menangis tersak-sak, seolah-olah dia baru saja mendapatkan semula tempatnya sebagai seorang ibu yang telah lama dirampas. Sejak hari itu, Aisyah berubah sepenuhnya. Dia tidak lagi ketawa tanpa jiwa atau berlari tanpa tujuan. Dia menjadi seorang wanita yang lemah lembut dan bijaksana. Dia memasak, mengemas, dan menjaga makan minum serta tempat tidur anak-anak dengan begitu baik. Orang kampung terkejut dan tidak percaya. Saya gembira, tetapi beribu-ribu pikiran bermain di benak saya. Saya gembira istri saya telah pulih, tetapi pada masa yang sama, saya berasa cemas. Mengapa ia berlaku secara tiba-tiba? Apakah badai yang menanti di hadapan? Jawabannya datang pada suatu petang, ketika hujan turun dengan lebatnya. Saya baru pulang dari kerja, badan basah kuyup. Sebaik sahaja saya melangkah ke halaman, saya terdengar bunyi deruman kuat dari luar pagar. Apabila saya mengangkat muka, saya terpaku seolah-olah dipanah petir. Di hadapan mata saya, berbaris kereta-kereta sedan mewah berkilat memasuki halaman rumah. Cahaya lampu hadapannya menerangi langit yang gelap seperti siang hari. Kira-kira ada 8 buah, semuanya kereta mewah yang hanya pernah saya lihat di televisyen. Aisyah berjalan keluar, wajahnya yang dungu dahulu telah hilang, digantikan dengan penampilan yang sangat tenang dan berwibawa. Dia memandang saya dan berkata dengan suara yang lembut tetapi tegas, "Abang ikhlas, mereka ini orang yang telah lama menunggu saya. Sebentar lagi, abang akan tahu segalanya." Saya kaku di tempat saya berdiri. Saya tidak merasakan titisan hujan sejuk yang menampar pipi saya. Jantung saya berdegup kencang, dan pikiran saya menjadi kusut. Siapakah sebenarnya wanita tidak siuman yang saya kawini ini? Mengapa kereta-kereta mewah datang untuk menjemputnya? Dan bagaimana dengan masa depan saya serta 5 orang anak kami? Bunyi enjin yang bising memenuhi halaman, menenggelamkan bunyi hujan yang menimpa bumbung zing yang usang. Saya berdiri kaku di bawah cucur atap. Kedua-dua tangan saya yang kasar dan berkematu menggeletar, entah karena sejuk atau takut. 8 buah sedan mewah itu membuatkan rumah papan usang kami kelihatan seperti sebuah pondok buruk. Pintu-pintu kereta terbuka, dan lelaki-lelaki berkot hitam melangkah keluar. Mereka kelihatan seperti watak dalam film, berdiri tegak di bawah payung hitam tanpa sedikit pun cacat celah. Mereka berbaris senyap, seolah-olah menanti arahan. Saya memandang Aisyah. Dia masih tenang, dan matanya bersinar dengan cahaya yang amat berbeza daripada wanita dungu yang saya kenali selama 15 tahun. Aisyah mendekati saya, memegang lengan saya dengan lembut,
dan berkata dengan suara yang perlahan tetapi jelas, "Abang Ikhlas, jangan takut. Mereka ini orang dari masa lalu saya. Mereka datang untuk membawa saya kembali ke kehidupan yang telah saya lupakan." Saya terdorong ke belakang, memandangnya dengan mata yang terbeliak. Saya tidak paham. Wanita yang hidup dalam diam dan dianggap tidak siuman selama 15 tahun tiba-tiba bercakap seolah-olah dia menyimpan rahasia besar. "Apa maksud awak? Siapa mereka? Kenapa mereka datang cari awak?" Suara saya serak karena ketakutan dan keraguan. Aisyah tidak menjawab serta-merta. Dia menunduk, memeluk kelima-lima anaknya dengan erat, dan mengusap rambut mereka yang kusut. Kemudian dia memandang saya semula. Matanya penuh dengan pelbagai emosi. "Abang telah berikan saya sebuah keluarga, dan 5 orang anak ini, tapi saya tak boleh menipu abang lagi. Saya bukan perempuan gelandangan tanpa nama. Saya juga bukan perempuan gila seperti yang abang sangka. Saya mempunyai keluarga lain, kehidupan lain. Saya kehilangan segalanya selepas satu kemalangan ngeri dan hanyut sehingga sampai ke sini." Saya menahan nafas. Air hujan mengalir di pipi, tetapi saya tidak lagi berasa sejuk. Gelombang besar sedang bergelora di dalam hati saya. Setiap perkataan Aisyah bagaikan pisau yang menghiris dada saya. Saya memandang tangan saya yang kasar, dan wajah anak-anak saya yang naif secara silih berganti, diselubungi kekeliruan yang amat sangat. Jika dia bukan wanita gila, jadi siapa dia sebenarnya? Pada masa itu, salah seorang lelaki berkot hitam melangkah ke hadapan, menunduk hormat kepada Aisyah, dan berkata dengan suara yang penuh takzim, "Tengku, akhirnya kami jumpa Tengku. Tan Sri telah menunggu hari ini selama 15 tahun. Kata-kata itu bagaikan guruh yang memecah gegendang telinga saya. Saya berpaling memandang Aisyah, menuntut penjelasan, tetapi dia hanya diam dengan mata yang kemerahan. Saya dapat melihat konflik yang hebat di matanya. Di satu sisi, masa lalunya yang gemilang. Di sisi lain, kehidupannya sekarang yang miskin tetapi penuh kasih sayang. "Abang Ikhlas," Aisyah mula bersuara dengan nada sebak. "Nama sebenar saya Aisyah, Tengku Aisyah. Saya anak bungsu seorang pengerusi syarikat besar di Kuala Lumpur. Ketika saya berumur 20 tahun, satu tragedi menimpa keluarga, saya terlibat dalam kemalangan dan hilang ingatan. Saya merayau-rayau selama beberapa tahun sehingga sampai ke kampung ini. Abang dan Makiyah panggil saya perempuan gila, tapi berkat belas kasihan dan kebaikan abang, saya dapat terus hidup. Saya dapat menjadi seorang istri dan seorang ibu. Saya kaku di tempat saya. Setiap perkataannya bagaikan api yang membakar hati saya. Wanita yang saya anggap sebagai beban seumur hidup rupanya anak seorang taikun? Saya hanyalah seorang pesawah miskin yang hidup kais pagi makan pagi. Tiba-tiba, jurang di antara kami terasa seperti langit dan bumi. Anak-anak berpegangan pada ibu mereka, memandang keadaan di hadapan mereka dengan mata yang ketakutan. Mereka tidak paham apa yang sedang berlaku, hanya risau ibu mereka akan diambil pergi. Anak sulung saya bertanya dengan suara terketar-ketar, "Ibu, siapa orang-orang nih? Mereka nak bawa ibu pergi ke?" Aisyah menangis teresak-esak, memeluk anak-anaknya dan berbisik, "Tiada siapa boleh pisahkan ibu daripada kamu semua." Lelaki berkot hitam itu kini beralih kepada saya. "Encik Ahmad Ikhlas, kami berterima kasih kerana menjaga Tengku selama ini. Tetapi sudah tiba masanya untuk Tengku kembali kepada keluarganya. Segala keperluan Encik dan anak-anak akan ditanggung sepenuhnya oleh syarikat kami. Encik tidak perlu lagi bersusah payah di sawah dan boleh hidup senang seumur hidup." Saya mengangkat muka. Saya merenung mereka dengan mata yang merah. Hati saya bagaikan dirobek. Mereka bercakap seolah-olah saya hanya memegang amanah yang kini perlu dipulangkan kepada pemilik sebenar. Bolehkah mereka membeli 15 tahun ikatan suami istri dengan uang dan kereta? Bolehkah mereka membeli malam-malam tanpa tidur ketika saya memujuk anak-anak semasa Aisyah menangis meraung-raung? Bolehkah mereka membeli air mata saya yang tumpah ketika memikul tanggung jawab menyarat 7 orang? Saya menggenggam penumbuk, memandang Aisyah dengan tajam seolah-olah mencari jawaban. Aisyah berjalan ke arah saya dengan langkah yang goyah, memegang tangan saya dengan mata yang basah. "Abang Ikhlas, terima kasih. Tanpa abang, saya mungkin sudah mati kesejukan di jalanan. Tapi sekarang kebenaran dah terbongkar, saya tak boleh abaikan keluarga saya. Cuma, tolong percaya satu perkara nih. Dimanapun saya berada, saya tetap istri abang dan ibu kepada anak-anak ini. Saya tak akan biarkan sesiapapun pisahkan kita." Sebaik sahaja Aisyah selesai bercakap, lelaki-lelaki berkot hitam itu kelihatan cemas dan berpandangan sesama sendiri. Salah seorang daripada mereka mengeluarkan telepon bimbit, mendail satu nomor,
dan memberikannya kepada Aisyah. Dia menyambut telepon itu dengan tangan yang menggeletar dan berkata dengan suara yang serak, "Ayah, ini Aisyah." Seluruh dunia seakan-akan senyap. Saya merasakan segalanya begitu asing. Wanita tidak siuman yang saya anggap sebagai beban seumur hidup kini sedang bercakap dengan dunia kuasa dan kekayaan. Di luar, hujan masih turun dengan lebat, titisannya menimpa bumbung zinc dan bercampur dengan degupan jantung saya. Saya dapat merasakan. Detik ini akan mengubah haluan hidup saya dan anak-anak saya sepenuhnya. Tetapi sama ada jalan itu menuju ke surga atau ke jurang yang dalam, saya langsung tidak dapat menduganya. Malam itu, hujan seakan tiada hentinya. Suasana di dalam rumah kecil kami terasa begitu menyesakkan. Aisyah masih memegang telepon dengan tangan yang menggeletar. Suaranya serak tetapi jelas, dan setiap perkataannya menusuk terus ke jantung saya. "Ayah, ini Aisyah." Di hujung talian, kedengaran suara seorang lelaki tua yang lemah. Suara yang bergetar dan bercampur dengan tangisan. "Aisyah, betul ke ini anak ayah? Aisyah, ayah cari kamu selama 15 tahun. Ayah hampir putus asa. Syukur pada Tuhan, akhirnya ayah jumpa anak ayah." Hanya dari suaranya, saya dapat merasakan penderitaan seorang bapa yang kehilangan anaknya. Aisyah mula menangis teresak-esak. Sebaik sahaja kewarasannya kembali selepas 15 tahun. Air matanya terus mengalir. Dia bersandar pada bahu saya, hanya mengulang-ulang perkataan, "Ayah, ayah." Aisyah masih hidup. Melihat keadaan itu, hati saya luluh. Saya hanya berdiri kaku seperti orang asing yang menyaksikan pertemuan semula yang ajaib ini. Tetapi jauh di sudut hati, saya sudah tahu. Mulai saat ini, kehidupan saya yang tenang telah berakhir. Tidak lama kemudian, Aisyah mengangkat wajahnya yang basah dengan air mata. Dia berkata perlahan, "Ayah kata, esok dia akan datang sendiri untuk jemput saya dan anak-anak." Saya tersentak dan tanpa sadar menggenggam penumbuk, jantung saya berdegup kencang. Saya tidak tahu sama ada perlu gembira atau bimbang. Di satu sisi, saya mahu Aisyah bertemu semula dengan keluarganya dan berbahagia. Di sisi lain, saya takut akan kehilangan keluarga yang telah saya bina dengan susah payah selama 15 tahun ini. Malam itu, saya tidak tidur walau sekelip mata. Saya berbaring di sebelah 5 orang anak yang sedang tidur nyenyak, mendengar nafas mereka yang teratur sambil menahan sebak. Selama ini, anak-anak inilah satu-satunya harapan dan kekuatan dalam hidup saya yang penuh kepayahan. Jika Aisyah dan anak-anak kembali ke dunia mereka yang gemilang dan hanya saya yang tinggal di sini, bagaimana saya akan meneruskan hidup? Keesokan paginya, hujan telah berhenti. Langit kelihatan cerah luar biasa, tetapi hati saya tetap mendung. Sambil memberi makan ayam, mata saya tidak henti-henti memandang ke arah jalan masuk kampung. Tiba-tiba, kedengaran bunyi enjin. Semakin lama semakin dekat. Apabila saya mengangkat muka, jantung saya seakan terhenti sekali lagi. Sebuah sedan hitam yang lebih mewah dan berwibawa daripada kereta semalam berhenti di hadapan pagar. Pintu terbuka, dan seorang lelaki tua beruban, bertongkat, melangkah keluar. Walaupun badannya kurus, dia memancarkan aura yang menggerunkan. "Ayah!" Aisyah menjerit sambil berlari dan rebah memeluk kaki lelaki tua itu. Lelaki tua itu mengusap kepala Aisyah dengan tangan yang menggeletar. Seolah-olah takut ini semua hanyalah mimpi. Air mata mengalir tidak henti-henti dari matanya. "Aisyah, anakku, akhirnya ayah jumpa kamu." Semua yang menyaksikan adegan itu terdiam. Saya hanya berdiri kaku di halaman, tidak dapat menyembunyikan perasaan yang bercampur baur. Bapak Aisyah, yang dikenali sebagai Tan Sri, menoleh ke arah saya. Matanya memancarkan rasa terima kasih bercampur dengan pandangan yang tajam. Dia berkata dengan suara yang rendah tetapi penuh kuasa, "Kamu Ahmad Ikhlas. Terima kasih. Selama ini kamu menjaga anak saya, melindunginya, dan membina keluarga untuknya. Tanpa kamu, anak saya mungkin sudah tiada di dunia ini." Saya menundukkan kepala. Saya berasa malu tetapi juga bangga. Malu karena saya hanyalah seorang pesawah yang miskin di hadapan orang yang begitu dihormati, tetapi bangga karena berkat usaha saya, Aisyah dan anak-anak selamat. Tan Sri mendekati dan memegang tangan saya. Matanya dipenuhi rasa terharu. "Budi kamu ini akan saya kenang seumur hidup. Tapi sekarang, saya perlu bawa Aisyah dan anak-anak pulang ke Kuala Lumpur, ke tempat asal mereka. Jangan risau, masa depan kamu juga akan saya tanggung." Kata-kata itu membuatkan hati saya pedih. Saya memandang Aisyah, matanya keliru dan berbelah bahagi.
Dia menggenggam tangan saya dengan erat dan berkata perlahan, "Abang ikhlas, saya tak akan tinggalkan abang. Kemanapun saya pergi, abang tetap suami saya, dan anak-anak ini tetap anak abang. Kita pergi bersama-sama. Kita mulakan hidup baru bersama-sama." Kata-katanya bagaikan api yang menyinari hati saya di tengah badai. Tetapi pada masa yang sama, saya berasa sebak. Saya lahir dan dibesarkan di kampung ini. Saya terbiasa dengan bau tanah dan lumpur sawah. Saya tidak pernah membayangkan akan melangkah ke dunia orang yang memakai kot dan menaiki kereta mewah. Mampukah saya bertahan? Tidakkah orang akan menuduh saya sebagai lelaki yang coba menumpang kekayaan istri dan keluarga mentua? Anak-anak memeluk ibu mereka, kemudian memandang saya dengan mata yang ketakutan. Mereka takut kehilangan keluarga yang mereka kenali, takut ibu dan ayah mereka akan berpisah. Saya melutut dan memeluk mereka seorang demi seorang sambil berbisik, "Jangan risau. Ayah tak akan biarkan sesiapapun pisahkan kita." Tetapi saya sendiri tidak pasti sama ada saya boleh menunaikan janji itu. Tan Sri memandang anak-anak, kemudian kembali memandang saya, dan berpikir sejenak. Akhirnya, dia mengeluh perlahan dan berkata, "Esok saya akan hantar orang untuk bawa semua ke Kuala Lumpur. Kalau kamu mahu, ikutlah sekali. Kalau tidak, sekurang-kurangnya biarkan anak perempuan dan cucu-cucu saya pergi. Di sana, mereka akan mendapat masa depan yang lebih baik." Kata-kata itu bagaikan pisau yang menusuk jantung saya. Saya tahu kata-katanya benar, dan itulah yang membuatnya lebih menyakitkan. Saya memandang Aisyah, dia menangis, dan air matanya yang panas jatuh ke atas tangan saya. Dia berkata dengan suara yang sebak, "Saya cuma nak keluarga kita bersama, tak kira dimanapun kita berada." Malam itu, tiada seorang pun daripada kami yang dapat tidur. Saya duduk di beranda, menghisap rokok sebatang demi sebatang sambil merenung sawah yang gelap gelita. Aisyah duduk diam di sebelah saya, menyandarkan kepalanya di bahu saya. Kami tidak berkata apa-apa. Kami berdua tahu bahwa esok adalah titik perubahan dalam hidup kami yang tidak dapat dielakkan. Saya bertanya pada diri sendiri, adakah ini rahmat dari Tuhan? Seorang pesawah miskin mendapat istri anak orang kaya yang kemudiannya pulih dan membawa segala kemewahan? Atau adakah ini permulaan badai besar yang akan merampas segala yang saya miliki? Pada saat itu, apa yang saya mampu lakukan hanyalah menggenggam erat tangan Aisyah, coba berpegang pada ketenangan terakhir dalam hidup saya yang penuh kepayahan ini. Dan jauh di sudut hati, ketakutan mula timbul. Jika esok saya benar-benar meninggalkan tempat ini, adakah saya masih boleh hidup sebagai diri saya sendiri? Keesokan paginya, langit cerah luar biasa, tetapi cahaya matahari yang menyinari halaman rumah kami langsung tidak dapat menghangatkan hati saya. Saya tidak tidur semalaman, bergelut dengan beribu-ribu pikiran. Di sebelah saya, Aisyah juga menangis sehingga matanya bengkak. Dia tidak melepaskan tangan saya, seolah-olah takut segalanya akan hilang jika dia berbuat demikian. Kelima-lima anak kami juga tidak tidur lena, sesekali memanggil ibu dan ayah dalam tidur mereka. Mereka juga dapat merasakan perubahan besar yang akan mengubah hidup mereka bakal tiba. Bunyi ayam berkokok menandakan hari baru telah bermula. Saya keluar ke halaman dan menarik nafas dalam-dalam, tetapi dada saya terasa sesak seolah-olah dihempap batu. Beberapa orang jiran mengintai dari luar pagar, memerhatikan rumah kami. Sejak semalam, seluruh kampung heboh dengan cerita tentang deretan kereta mewah yang datang ke rumah kami. Aisyah yang gila itu rupanya anak orang kaya. Ahmad ikhlas tidak lama lagi akan jadi orang senang. Ada yang cemburu, ada yang sinis. Saya mendengar semua itu, tidak tahu sama ada ini rahmat atau bala. Menjelang tengah hari, bunyi enjin kedengaran lagi. Kali ini tidak sekuat semalam. Sebuah sedan hitam berhenti senyap di hadapan pagar. Pintu terbuka, dan Tan Sri melangkah keluar. Pakaiannya hari ini lebih sederhana, tetapi auranya tetap menggerunkan. Di sebelahnya berdiri beberapa orang lelaki muda. Aisyah berlari keluar dengan wajah yang basah dengan air mata. "Ayah dah sampai?" Lelaki tua itu tersenyum lembut dan mengusap kepala anaknya. "Aisyah, hari ini ayah datang nak bawa kamu pulang. Cucu-cucu ayah juga, mereka darah daging ayah. Takkan ayah biarkan hidup susah macam ni." Dia memandang sekeliling rumah usang kami dengan riak wajah yang pahit. Saya terasa maruah saya tercabar melihat pandangannya. Walaupun miskin, ini adalah surga kecil yang saya bina dengan titik peluh dan air mata. Dia menoleh ke arah saya dan berkata dengan suara yang rendah tetapi tegas, "Ikhlas,
ikutlah kami. Masa depan kamu, Aisyah dan anak-anak akan berubah sepenuhnya. Di Kuala Lumpur, anak-anak akan mendapat pendidikan yang sempurna, dan kamu tidak perlu lagi bersusah payah di sawah. Saya menahan nafas. Dua suara berlawan di dalam kepala saya. Satu berbisik, pergilah, ini peluang sekali seumur hidup. Apa gunanya hidup miskin? Kau boleh berikan masa depan yang lebih baik untuk anak-anak. Suara yang satu lagi menjerit, jangan, dunia itu bukan tempat kau. Kau cuma seorang pesawah yang kenal bau lumpur. Kalau kau pergi, kau akan dihina dan disingkirkan. Rumah ini, tanah ini, inilah tempat kau. Aisyah menggenggam tangan saya dengan erat, memandang saya dengan penuh pengharapan. Abang ikhlas, saya tak nak berpisah dengan abang. Kalau ayah izinkan, kita semua pergi bersama-sama. Jangan tinggalkan saya. Air mata panas mengalir di pipinya, membasahi tangan saya. Saya melihat cinta dan ketakutan akan kehilangan dalam matanya. Anak-anak berpegangan pada kaki ibu mereka, berdiri dengan mata yang ketakutan. Anak sulung bertanya dengan suara yang perlahan, "Ayah, kalau kita pergi KL, kita boleh tinggal dengan ayah tak?" Soalan itu bagaikan pisau yang menusuk jantung saya. Saya mengangkatnya dan memeluknya erat. Saya tidak mampu menjawab. Saya takut membuat janji yang tidak dapat saya tunaikan. Tan Sri terdiam seketika, kemudian dia bersuara, "Ikhlas, jangan risau. Aku tiada niat nak pisahkan keluarga kamu. Kalau kamu setuju untuk ikut, aku akan terima kamu sebagai menantu rasmi keluarga Tan Sri. Tiada siapa yang akan berani pandang rendah pada kamu. Tapi, kamu sendiri mesti ada kemauan yang kuat untuk melangkah ke dunia itu." Saya keliru. Saya tahu dia ikhlas, tetapi saya juga sedar jurang antara dua dunia ini terlalu besar. Saya seorang pesawah yang terbiasa dengan bau lumpur dan bunyi kerbau. Saya tidak pernah memakai kot atau pergi ke majelis-majelis mewah. Jika saya mengikut Aisyah, saya akan menjadi seperti ikan di darat, lemas dan kesunyian. Aisyah memegang lengan saya dan berkata dengan suara yang bergetar, "Abang, kita pergi ya. Saya nak berikan anak-anak masa depan yang cerah. Tapi saya janji, dimanapun kita berada, saya selamanya istri abang, dan anak-anak ini selamanya anak abang." Saya memandang Aisyah, memandang anak-anak, dan memandang rumah usang yang telah menjadi saksi hidup saya. Hati saya bagaikan terbelah dua. Akhirnya, saya menarik nafas dalam-dalam dan berkata dengan suara yang serak, "Baiklah, mentua. Kalau mentua dah berbesar hati, saya akan ikut. Tapi saya minta satu janji. Tak kira kaya atau miskin, Aisyah dan anak-anak ini selamanya keluarga saya. Saya tak perlukan kemewahan. Saya cuma mahu keluarga ini tidak berpecah." Tan Sri memandang saya seketika, kemudian mengangguk dengan tegas. "Jangan risau, aku seorang yang berpegang pada janji. Mulai sekarang, tiada siapa yang boleh ganggu keluarga ini." Kata-kata itu terasa berat di bahu saya, tetapi sedikit sebanyak melegakan kebimbangan di hati. Mata Aisyah bersinar dengan kepercayaan dan harapan, dan anak-anak juga mulai riuh seolah-olah dapat merasakan masa depan yang baru. Petang itu, saya dan anak-anak menaiki kereta sedan mewah buat pertama kali dalam hidup. Rasa kekok di atas tempat duduk kulit yang lembut membuatkan saya tidak tahu kemana hendak meletakkan tangan dan kaki. Saya memandang keluar tingkap, melihat pemandangan kampung yang semakin jauh. Bumbung zinc merah, jalan tanah yang biasa saya lalui, perlahan-lahan menjadi kecil dan akhirnya hilang dari pandangan. Dada saya terasa sebak, dan tanpa sadar, air mata mengalir. Saya tahu detik ini adalah titik perubahan yang tidak dapat diundur lagi. Aisyah memegang tangan saya dan berkata dengan pandangan yang lembut, "Abang ikhlas, mulai sekarang, kita akan mulakan hidup baru. Saya percaya, dimanapun kita berada, asalkan kita sekeluarga bersama, itulah kebahagiaan." Saya mengangguk, tetapi jauh di sudut hati, ketakutan masih ada. Mampukah saya menjadi sebahagian daripada dunia baru itu? Atau adakah saya akan tersesat dalam pusaran kemewahan dan penghinaan? Kereta itu meluncur laju di atas jalan raya bertar, meninggalkan kampung miskin yang telah saya curahkan seluruh hidup saya. Di hadapan saya, terbentang jalan baru yang gemilang tetapi juga kabur seperti kabus, dan saya sadar, hidup saya tidak akan pernah sama lagi. Kereta meluncur laju di lebuh raya. Sawah padi yang menghijau, jambatan yang kukuh, dan pekan-pekan kecil berlalu dengan pantas. Saya bersandar di tempat duduk, memandang keluar tingkap dengan debaran di dada. Seumur hidup hanya tinggal di kampung, semua pemandangan ini terasa asing dan menakutkan. Kelima-lima anak saya melekapkan muka di tingkap,
teruja melihat dunia baru dengan mata yang bersinar-sinar. Di sebelah saya, Aisyah menggenggam erat tangan saya, penuh dengan kepercayaan dan harapan. Selepas perjalanan yang panjang, saya terlelap seketika. Apabila saya terjaga, di hadapan mata terbentang pemandangan yang memukau. Jalan raya yang luas tanpa penghujung, deretan kereta yang tidak putus-putus, dan di kiri kanan, bangunan pencakar langit yang gah. Kuala Lumpur, sebuah dunia yang sama sekali berbeza, gemerlap dan besar. Saya menahan nafas, merasa begitu kerdil dan terasing seolah-olah tercampak ke planet lain. Kereta berhenti di hadapan sebuah pagar besi yang besar. Di belakangnya, kelihatan sebuah banglo agam berwarna putih, indah seperti istana. Pagar terbuka secara otomatik, dan kereta meluncur masuk. Jantung saya berdegup kencang, peluh sejuk membasahi dahi walaupun cuaca tidak panas. Aisyah memandang saya dan mengangguk, coba menenangkan. Jangan risau, ini rumah ayah, dan sekarang, ini akan jadi rumah kita. Saya tersenyum pahit. Mampukah saya, seorang pesawah yang berbau lumpur, sesuai dengan tempat semewah ini? Sebaik sahaja kami keluar dari kereta, beberapa orang beruniform datang menyambut kami dengan penuh hormat. Mereka memanggil Aisyah Tengku, dan anak-anak saya Tuan Muda dan Cik Puan Muda. Telinga saya berdesing. Semua ini terasa seperti mimpi. Anak-anak bersorak kegirangan. Ibu, kenapa rumah ini besar sangat? Betul ke ni rumah kita? Boleh kita main ke taman tuh? Aisyah memeluk anak-anaknya, menangis dan ketawa pada masa yang sama. Saya berdiri kaku di anak tangga, merasakan keterasingan yang amat sangat di tengah-tengah kemewahan ini. Tan Sri keluar dari dalam rumah, menyambut cucu-cucunya dengan mata yang berkaca-kaca. Dia memeluk mereka seorang demi seorang dan berkata dengan suara yang bergetar, "Cucu-cucu atuk, akhirnya kamu semua dah pulang." Kemudian dia berpaling kepada saya dan memegang tangan saya dengan tulus. "Ikhlas, mulai sekarang, anggaplah ini rumah kamu. Pengorbanan kamu untuk Aisyah dan anak-anak selama ini, akan aku kenang seumur hidup." Saya hanya mampu menunduk, tetapi hati saya bergelora. Melangkah masuk ke rumah agam ini lebih terasa seperti satu tekanan yang tidak tertanggung berbanding satu penghormatan. Seorang lelaki yang kelihatan seperti ketua pembantu rumah membawa kami masuk. Bahagian dalam banglo itu sangat mempesonakan. Perabot ukiran halus, chandelier kristal yang berkilauan, tangga melengkung seperti dalam cerita dongeng, anak-anak menjerit riang dan berlari-lari seolah-olah berada di surga. Aisyah pula kelihatan sebak, seakan-akan ingatan lamanya kembali. Saya berdiri di tengah-tengah kemewahan itu, tiba-tiba merindui rumah papan usang kami yang hanya diterangi pelita. Malam itu, Tan Sri mengadakan majelis makan malam untuk meraihkan kepulangan keluarganya. Meja makan yang panjang dihiasi dengan pelbagai jenis hidangan mewah. Saya duduk dengan kekok, tidak tahu bagaimana hendak menggunakan sudu dan garpu, atau hidangan mana yang perlu dimakan dahulu. Anak-anak juga kelihatan canggung dan hanya makan sedikit. Suasananya begitu berbeza dengan hidangan kami di kampung yang hanya berlaukkan nasi dan sambal. Aisyah meletakkan lauk di pinggan saya dan berbisik, "Makanlah, Bang. Anggap saja macam rumah sendiri." Saya tersenyum kekok, tetapi hati saya berat. Selepas makan, ketika anak-anak sudah tidur di bilik mereka yang luas, saya duduk sendirian di balkoni, merenung taman yang diterangi lampu. Tan Sri datang dan duduk di sebelah saya. Dia diam seketika, kemudian berkata, "Ikhlas, aku tahu bukan mudah untuk kamu biasakan diri. Tapi percayalah, semuanya akan baik-baik saja. Kamu dah banyak berkorban. Sekarang masanya untuk kamu nikmati hasilnya." Saya menoleh ke arahnya dan berkata dengan suara yang serak, "Tan Sri, saya tak mahu menikmati apa-apa. Saya cuma mahu istri dan anak-anak saya ada di sisi saya. Saya takut dunia ini akan merampas keluarga saya." Dia memandang saya dengan pandangan yang bercampur antara belas kasihan dan ketegasan. "Kalau kamu risau, kamu kena jadi lebih kuat. Kamu ketua keluarga, ayah kepada anak-anak kamu. Jangan biarkan perbezaan darjat buat kamu rasa rendah diri. Selagi kamu pegang pada amanah dan kasih sayang, tiada siapa yang boleh pisahkan keluarga ini." Kata-katanya membuatkan saya terdiam lama. Kata-katanya benar, tetapi kekeliruan di hati saya tidak hilang. Malam itu, apabila kembali ke bilik, Aisyah memegang tangan saya dan berkata, "Abang ikhlas, saya tahu abang rasa susah. Tapi demi saya dan anak-anak, tolonglah coba, kita dah lama hidup susah. Sekarang saya nak anak-anak kita hidup senang. Saya percaya pada abang. Selagi abang kuat,
kita boleh harungi segalanya. Melihat matanya yang penuh kasih, hati saya sedikit tenang. Tetapi jauh di sudut hati, satu suara cemas masih berbisik. Mampukah ikatan suami istri dan penderitaan selama ini bertahan di hadapan kuasa wang dan darjat? Saya dapat merasakan kehidupan di hadapan tidak akan mudah. Pandangan hina, pelbagai ujian, bisikan di belakang saya. Saya, seorang pesawah, perlu menentang semua ini untuk melindungi keluarga saya. Sambil terlelap dalam pelukan Aisyah, saya berjanji dalam hati, walau segemerlap manapun dunia luar, walau sekuat manapun badai melanda, aku tidak akan sekali-kali melepaskan tangan istri dan anak-anakku. Biarlah aku menanggung derita, asalkan aku tidak kehilangan perkara yang paling berharga dalam hidupku. Pada hari pertama di Kuala Lumpur, saya terjaga sebelum subuh. Mungkin karena sudah terbiasa bangun awal untuk ke sawah, saya tidak dapat tidur lena walaupun di atas katil yang empuk. Saya bangun dan memandang keluar tingkap kaca yang besar. Lampu-lampu jalan yang masih menyala dan kereta yang sesekali lalu lalang. Pemandangan yang begitu berbeza dengan kampung yang sunyi sepi sebelum matahari terbit. Saya merasa begitu sunyi, seperti seekor ikan kampung yang dilemparkan ke dalam akuarium mewah. Di sebelah saya, Aisyah dan anak-anak tidur nyenyak. Melihat wajah mereka yang tenang di dalam selimut tebal, saya tersenyum sendiri. Sekurang-kurangnya, anak-anak ini tidak perlu lagi tidur dalam kesejukan. Tetapi kegembiraan itu hanya seketika. Perasaan cemas kembali menghantui. Mampukah ikatan suami istri dan penderitaan selama ini bertahan di hadapan kuasa wang dan darjat? Saya dapat merasakan kehidupan di hadapan tidak akan mudah. Pandangan hina, pelbagai ujian, bisikan di belakang saya. Saya, seorang pesawah, perlu menentang semua ini untuk melindungi keluarga saya. Sambil terlelap dalam pelukan Aisyah, saya berjanji dalam hati, seorang lagi menyampuk. Ya, dengar cerita pesawah miskin. Entah boleh tahan ketidakhidup kat sini. Saya berpura-pura tidak mendengar, tetapi hati saya pedih bagai ditusuk sembilu. Semasa sarapan, seluruh keluarga berkumpul di meja makan yang panjang. Tan Sri duduk di kerusi utama, wajahnya berwibawa. Dia mencedokkan makanan untuk cucu-cucunya, bertanya tentang kehidupan mereka di kampung. Anak-anak yang masih canggung hanya menjawab sepatah-sepatah. Saya duduk di sudut, tidak tahu bagaimana hendak menggunakan pisau dan garpu, dan hanya makan menggunakan sudu. Saya dapat merasakan pandangan beberapa orang saudara mara yang sedang memerhatikan saya. Ada yang tersenyum sinis, ada yang menunjukkan riak wajah menghina. Selepas makan, seorang wanita pertengahan umur yang berpakaian mewah datang kepada saya. Dia memperkenalkan dirinya sebagai kakak sulung Aisyah. Suaranya dingin seperti ais. "Encik Ahmad ikhlas?" Saya cakap terus terang. "Kami sekeluarga cari adik saya selama 15 tahun. Nasib awak baik sebab jumpa dia, dapat jadi suami dan ayah kepada anak-anak dia. Tapi awak kena sedar, dunia ini tak mudah terima orang kampung macam awak. Pandai-pandailah bawa diri, jangan sampai jadi bahan ketawa orang." Mendengar kata-katanya, muka saya terasa panas, dan penumbuk saya tergenggam dengan sendirinya. Saya ingin menjerit bahwa saya bukan sekadar menjumpai adiknya, tetapi saya telah membanting tulang untuk menyarah hidupnya. Tetapi saya menelan kemarahan itu dan hanya menunduk. Di rumah agam ini, saya hanyalah orang luar. Bersuara hanya akan membuatkan saya lebih dihina. Ketika itu, Aisyah datang dan memegang tangan saya apabila melihat wajah saya yang tegang. Dia memandang kakaknya dengan tegas dan berkata, "Kak Long, ini suami Aisyah, ayah kepada anak-anak Aisyah. Tanpa dia, Aisyah tak akan ada di sini hari ini. Kalau Kak Long hormat Aisyah, hormatlah dia juga." Kakak sulungnya terkejut seketika, kemudian mendengus dan berlalu pergi. Saya memandang Aisyah dengan perasaan terima kasih dan serba salah. Hati saya sakit karena Aisyah terpaksa berlawan dengan keluarganya sendiri untuk melindungi saya. Hari itu, Tan Sri membawa saya melihat sekeliling banglo. Rumah utama, taman, garaj, perpustakaan. Semuanya lebih luas dan mewah daripada yang saya bayangkan. Dia berkata perlahan, "Ikhlas, aku tahu kamu tertekan. Tapi pikirkan anak-anak. Mereka perlu dibesarkan dalam persekitaran yang baik dan dapat pendidikan yang sempurna. Jadi, jangan rasa rendah diri. Kalau kamu betul-betul sayangkan Aisyah dan anak-anak, kaya atau miskin tak penting." Kata-katanya membuatkan mata saya berkaca-kaca. Benar kata-katanya. Tetapi perasaan terasing di hati saya tidak hilang. Saya orang yang terbiasa dengan bunyi kokokan ayam dan bau tanah.
Terkurung di antara pagar tinggi, kolam buatan, dan taman yang dijaga rapi, saya tidak merasakan denyut kehidupan yang sebenar. Pada sebelah petang, ketika anak-anak sedang bermain di taman, saya duduk sendirian di bawah sebatang pokok. Aisyah datang dan duduk di sebelah saya, menyandarkan kepalanya di bahu saya sambil berbisik, "Abang ikhlas, saya tahu abang rasa susah, tapi nanti abang akan biasa. Kita dah lalui zaman yang paling susah bersama-sama, kan? Sekarang saya nak abang rasa tenang." Saya menggenggam erat tangannya, tetapi dalam hati saya berpikir, ketenangan bukan bermakna memakai baju sutra dan hidup mewah, tetapi hidup sebagai diri sendiri. Seiring berlalunya hari pertama di Kuala Lumpur, saya sadar kehidupan baru di sini tidak akan mudah. Saya perlu berlawan dengan pandangan hina saudara mara, pandangan menilai para pekerja, dan rasa rendah diri dalam diri saya sendiri. Tetapi yang paling penting, saya ada Aisyah dan anak-anak. Selagi keluarga ada di sisi, saya mempunyai sebab untuk terus melangkah walau apapun cabarannya. Malam itu, sambil duduk di tepi tingkap melihat lautan cahaya kota, saya berjanji dalam hati. Apapun yang terjadi, tiada siapa yang boleh merampas keluarga ini. Aku akan buktikan, seorang pesawah juga boleh mempertahankan cinta dan amanah. Aku tidak akan tunduk di hadapan sebarang pandangan hina. Pada hari kedua di rumah agam itu, saya dapat merasakan suasana yang berbeza. Semuanya masih gemerlap, tetapi di sebalik kemewahan itu, tersembunyi pandangan yang menilai dan bisikan-bisikan sinis yang ditujukan kepada saya. Setiap kali saya berjalan di koridor, saya terdengar suara-suara itu. Para pekerja menunduk hormat, tetapi sebaik sahaja saya berlalu, mereka mula berbisik. "Itulah suami dari kampung tu. Mesti kekok hidup makam nih." Seorang lagi berkata sambil tersenyum sinis, "Alah, sekadar hiasan jetu, entah berapa lama boleh bertahan." Saya berpura-pura tidak mendengar, tetapi kata-kata itu bagaikan pisau yang menghiris maruah saya. Pagi itu, Tan Sri memanggil semua ahli keluarga ke ruang tamu. Di sana, duduk beberapa orang saudara mara yang tidak saya kenali, tetapi jelas kelihatan dari golongan berada. Mereka adalah adik-beradik Aisyah. Semuanya ahli perniagaan berjaya atau pegawai tinggi kerajaan. Saya duduk di sudut, mengesat peluh di tangan, merasa begitu terasing di kalangan orang-orang hebat ini. Kakak sulung yang semalam bersikap dingin kepada saya, kali ini membuka mulut secara terang-terangan. "Ayah, saya rasa kita kena jelaskan perkara Aisyah nih. Syukurlah kita dah jumpa dia semula, tapi boleh ke kita terima lelaki kampung nih dengan 5 orang anak sekali? Ini soal maruah keluarga kita." Suasana di dalam bilik menjadi tegang, saya menundukkan kepala. Darah saya terasa mendidih, tetapi saya menahan diri. Aisyah menggenggam tangan saya dengan erat, matanya menunjukkan ketegasan. Tan Sri mengetuk lantai dengan tongkatnya perlahan dan berkata dengan suara yang rendah tetapi berat. "Kamu hina orang yang dah selamatkan nyawa adik kamu dan besarkan anak-anak saudaranya? Adakah maruah yang kita cakapkan ini lebih penting daripada budi dan amanah?" Kakak sulungnya terdiam, tetapi bisikan mula kedengaran di kalangan yang lain. Seorang sepupu lelaki berpeluk tubuh dan berkata dengan nada sinis, "Betul kata Pak Long, tapi boleh ke orang yang cuma tahu bersawah nih pikul tanggung jawab dalam keluarga nih? Bukan senang nak bergaul dan bawa diri dalam kalangan masyarakat atasan di KL. Saya risau nanti dia cuma akan malukan kita." Saya mengangkat muka dan memandangnya tepat di mata. Buat pertama kali, saya tidak mengelak pandangan hina. Suara saya serak tetapi tegas. Saya tahu saya orang kampung, tak berpelajaran, dan tak tahu adat resam di tempat macam nih. Tapi saya ada 2 tangan yang tahu bekerja keras. Selama 15 tahun Aisyah tak siuman, saya jaga dia. Dan saya ada anak-anak yang panggil saya ayah dengan ikhlas. Tuan-tuan boleh pandang rendah pada saya tak ada apa-apa yang nak dibanggakan. Tapi satu perkara, saya tak akan sesekali tinggalkan istri dan anak-anak saya. Tak kira dimanapun, dan dengan siapapun saya berdepan. Sebaik sahaja saya habis bercakap, bilik itu senyap seketika. Tan Sri memandang saya dengan mata yang bercampur antara rasa terharu dan terkejut. Aisyah menggenggam tangan saya lebih erat, air mata mengalir di pipinya. Yang lain kelihatan terkejut atau tidak puas hati, tetapi tiada siapa yang berani bersuara lagi. Perjumpaan keluarga hari itu berakhir dalam senyap. Saya tahu saya telah melemparkan diri ke dalam pusaran yang lebih besar, tetapi hati saya terasa sedikit lega. Sekurang-kurangnya, saya telah meluahkan apa yang terpendam di hati. Beberapa hari berikutnya, saya coba menyesuaikan diri dengan kehidupan baru.
Tan Sri membawa saya ke ladang dan kilang milik keluarga, mahu saya belajar tentang perniagaan. Saya hanya mengikut, mendengar dan melihat. Angka-angka yang banyak, perancangan yang rumit, perbualan perniagaan, semuanya di luar pemahaman saya. Saya seringkali hanya duduk seperti orang asing. Ada yang secara terang-terangan berkata, orang tuh tahu apa sampai duduk kat situ? Saya hanya diam, tetapi dalam hati saya berjanji, aku tak akan hidup dihina begini selamanya. Malamnya, saya menceritakan hal itu kepada Aisyah. Dia memeluk saya dan berkata dengan lembut, "Jangan sedih. Abang akan biasa nanti. Abang tak perlu jadi macam mereka. Cukup sekadar jadi diri abang yang sekarang, yang sayangkan keluarga kita." Saya mengangguk, tetapi hati saya masih bergelora. Saya mahu menjadi lebih daripada seorang pesawah yang menumpang atau dibawa ke sana kemari. Suatu hari, ketika saya melalui garaj, beberapa orang saudara mara Aisyah sedang berkumpul. Mereka ketawa melihat kereta-kereta mewah. Tuan-tuan boleh pandang rendah pada saya tak ada apa-apa yang nak dibanggakan. Tapi satu perkara, saya tak akan sesekali tinggalkan istri dan anak-anak saya. Tak kira dimanapun, dan dengan siapapun saya berdepan. Sebaik sahaja saya habis bercakap, bilik itu senyap seketika. Tan Sri memandang saya dengan mata yang bercampur antara rasa terharu dan terkejut. Aisyah menggenggam tangan saya lebih erat, air mata mengalir di pipinya. Darah menyerbu ke muka, tetapi saya tidak keluar. Saya berpatah balik dengan senyap. Suatu hari nanti, aku akan tunjukkan maruahku tidak semudah itu dipijak. Malam itu, saya duduk bersama anak-anak dan bercerita tentang kampung. Tentang musim menuai, tentang menangkap ikan di parit. Mata mereka bersinar-sinar dan meminta saya bercerita lagi. Tiba-tiba saya sadar, walau sekaya manapun hidup di KL, saya tidak mahu anak-anak ini lupa asal-usul ayah mereka. Saya mahu mereka ingat bahwa ayah mereka pernah menjadi seorang pesawah yang hidup dengan hasil titik peluh yang halal. Kemudian, satu cabaran besar yang tidak dijangka tiba. Suatu hari Tan Sri berkata, "Esok, kita akan adakan satu majelis besar untuk meraihkan kepulangan Aisyah. Semua rakan perniagaan, saudara mara dan kawan-kawan akan datang. Kamu, Ikhlas, sebagai suami Aisyah, mesti hadir." Mendengar itu, jantung saya seakan-akan jatuh. Sebuah majelis gemilang di mana beratus-ratus pasang mata akan tertumpu pada saya. Bagaimana harus saya hadapinya? Saya tidak pandai berkata-kata manis, tidak pandai mengangkat gelas minuman, tidak pandai berbual tentang perniagaan. Saya merasa begitu kerdil dan hina, tetapi Aisyah memandang saya dengan mata yang penuh kepercayaan. Dia memegang tangan saya dan berbisik, "Jangan risau, selagi abang ada di sisi saya rasa kuat. Tak kira apa orang pikir, saya akan sentiasa sokong abang." Malam itu, saya tidak dapat tidur. Saya teringat kembali tahun-tahun yang sukar. Musim menuai, malam-malam tanpa tidur menjaga anak ketika Aisyah menangis. Saya sudah melalui waktu yang jauh lebih sukar daripada sebuah majelis mewah. Jadi, apa yang perlu ditakutkan? Saya membuat keputusan. Esok, aku akan berdiri tegak. Aku tidak akan menundukkan kepala. Tiada siapa yang boleh menghina aku. Menjelang fajar, saya mengeluh perlahan sambil memandang Aisyah dan anak-anak yang sedang tidur. Ujian sebenar sudah di ambang pintu, dan saya, si pesawah, kini perlu melangkah masuk ke dalam dunia yang gemerlap. Di sana, setiap perkataan dan perbuatan saya boleh menjadi pisau yang memakan diri, tetapi saya tahu, selagi saya berpegang pada amanah dan kasih sayang, saya tidak akan tewas. Petang itu, suasana di Banglo menjadi sibuk luar biasa. Para pekerja tidak henti-henti ke hulu ke hilir. Rumah dihiasi dengan bunga-bungaan dan perhiasan yang mewah. Chandelier kristal yang berkilauan memancarkan cahaya keemasan. Saya berdiri di beranda, melihat persiapan majelis dengan hati yang gundah. Seumur hidup, inilah kali pertama saya melihat kemewahan sebegini. Di kampung, kenduri hanya sekadar beberapa hidangan sederhana, tetapi di sini, setiap gelas dan alas meja pun melambangkan kemewahan. Saya menelan air liur, bimbang sama ada saya boleh berkelakuan dengan betul di hadapan beratus-ratus pasang mata yang memerhati. Ketika itu, Aisyah datang. Berpakaian gaun sutera berwarna virus, dia kelihatan begitu anggun dan berwibawa, seolah-olah orang yang berbeza. Saya hampir tidak percaya dia adalah wanita yang sama yang dahulunya hanya ketawa dungu di halaman rumah. Aisyah tersenyum lembut dan memegang tangan saya. "Jangan risau, saya akan sentiasa ada di sisi abang. Ingat satu perkara nih,
Kita suami istri, dan kita ada anak-anak. Tiada siapa yang boleh pisahkan kita. Suaranya yang lembut dan pandangannya yang penuh kepercayaan sedikit menenangkan hati saya, tetapi rasa rendah diri masih membara di dada. Apabila senya menyilang, para tetamu mulai tiba. Kereta-kereta sedan mewah berhenti berbaris di hadapan pintu pagar. Lelaki-lelaki berkot dan wanita-wanita bergaun labuh melangkah keluar. Mereka berjabat tangan, ketawa, dan secara semula jadi memerhatikan tuan rumah. Saya dapat merasakan banyak pandangan ingin tahu tertumpu kepada saya. Ada yang berbisik, ada yang tersenyum sinis. Saya tahu mereka sedang bercakap tentang saya. Pesawah berdebu yang tiba-tiba muncul dalam keluarga Tan Sri. Tan Sri menyambut para tetamu dengan senyuman yang berwibawa tetapi mesra. Apabila dia memperkenalkan saya, ini menantu saya, Ahmad Ikhlas, saya dapat merasakan suasana menjadi kaku seketika. Bisikan menjadi lebih kuat. Beberapa orang berjabat tangan dengan saya acuh tak acuh, tangan mereka terasa hambar dan mata mereka penuh dengan keraguan. Saya menunduk hormat, coba menyembunyikan perasaan yang membara dan mengekalkan ketenangan. Musik lembut dimainkan di dewan. Cahaya terang benderang, dan orang ramai ketawa dan berbual. Saya duduk di sebelah Aisyah, coba menegakkan badan, tetapi tangan yang memegang gelas sedikit menggeletar. Seorang rakan perniagaan dalam lingkungan 40-an bertanya dengan senyuman sinis. "Encik Ikhlas, dengar cerita dulu pesawah ya? Di kampung mesti biasa minum air tuak saja kan? Tak tahulah wine mahal nih kena ketidak dengan selera." Semua orang di meja itu ketawa. Pandangan mengejek tertumpu kepada saya. Muka saya terasa panas, tetapi saya menahan kemarahan dan tersenyum. Ya, betul. Saya seorang pesawah. Air tuak di kampung memang tak mahal, tapi bila minum, badan rasa hangat. Wah, ini saya tak biasa lagi, tapi hari ini hari yang baik, jadi saya sudi coba. Saya berkata begitu, lalu mengangkat gelas dan minum sekali teguk. Rasa kelat di lidah membuatkan saya sedikit berkerut. Suara ketawa di sekeliling menjadi perlahan. Mungkin mereka tidak menyangka saya akan menjawab dengan begitu tenang. Aisyah menggenggam tangan saya di bawah meja. Matanya menunjukkan rasa bangga. Tetapi ujian tidak berakhir di situ. Kakak sulung Aisyah datang dan berkata dengan suara yang cukup kuat untuk didengari semua. "Encik Ikhlas, saya nak tanya satu perkara. Kalau bukan sebab keluarga kami, adakah awak mampu sara Aisyah dan 5 orang anak? Tak pernah terfikir ke awak cuma nak tumpang kekayaan keluarga ni untuk ubah nasib?" Kata-kata itu bagaikan satu tamparan. Meja menjadi senyap dan semua pandangan beralih kepada saya. Saya menarik nafas dalam-dalam, memandangnya tepat di mata, dan berkata dengan suara yang tenang tetapi tegas. "Betul kata Kak Long, tanpa bantuan keluarga Kak Long, hidup kami mungkin sangat susah. Tapi biar saya berterus terang. Selama 15 tahun Aisyah tak siuman, saya tak pernah tinggalkan dia. Walau miskin macam manapun, saya sara istri dan anak-anak dengan 2 tangan saya sendiri, tak pernah meminta-minta. Saya gembira keluarga dapat jumpa Aisyah semula. Tapi tolong ingat satu perkara. Saya datang ke sini bukan untuk ubah nasib. Saya di sini sebab saya suami Aisyah dan ayah kepada 5 orang anak itu. Kaya atau miskin, hakikat itu tak akan berubah." Suara saya bergema jelas di dalam dewan yang mewah itu. Ada yang terdiam, ada yang berpandangan sesama sendiri, ada yang mengangguk, ada yang tersenyum sinis. Tan Sri mengetuk meja dengan perlahan dan berkata dengan suara yang rendah tetapi penuh kuasa. "Betul, ikatan dan amanah antara manusia adalah perkara yang paling berharga. Orang yang tak faham perkara itu, walau sebanyak manapun hartanya, hidupnya tetap kosong." Tidak lama kemudian, tepukan mula kedengaran dari beberapa sudut. Saya merasa terkejut dan terharu. Majelis diteruskan, tetapi saya tahu saat itu adalah titik perubahan dalam hidup saya. Saya bukan lagi seorang pesawah yang sesat, tetapi seorang lelaki yang dengan bangganya mempertahankan cinta dan amanahnya di hadapan cahaya yang gemerlap dan beratus-ratus pasang mata. Aisyah berbisik di sebelah saya dengan mata yang bersinar. "Bagus, Abang. Saya bangga dengan Abang." Saya tersenyum nipis, tetapi hati saya masih bergelora. Saya tahu masih banyak ujian dan pandangan ragu menanti. Tetapi sekurang-kurangnya malam ini, saya tidak menundukkan kepala. Apabila majelis berakhir dan para tetamu pulang, saya berdiri di balkoni, melihat deretan kereta yang semakin menjauh. Perasaan takut yang dahulu telah digantikan dengan satu azam baru.
Aku perlu belajar. Aku perlu maju. Bukan untuk diriku sendiri, tetapi untuk menjadi suami dan ayah yang bermaruah untuk Aisyah dan anak-anak. Malam itu, sambil berbaring di sisi Aisyah dan mendengar nafas anak-anak, saya merasa lega. Walau segemerlap dan sekejam manapun dunia ini, selagi aku berpegang pada amanah dan kasih sayang, aku tidak akan sesat. Selepas majelis malam itu, saya menyangka badai akan reda seketika, tetapi itu hanyalah permulaan. Beberapa hari kemudian, suasana di banglo menjadi lebih berat. Di luaran, semua orang memberi salam hormat, tetapi saya dapat merasakan di sebalik senyuman mereka tersembunyi keraguan dan penghinaan. Di koridor, di ruang tamu, malah di taman, bisikan-bisikan itu kedengaran. Orang kampung tuh masuk keluarga Tan Sri, sebab nasib baik saja. Entah berapa lama dia boleh bertahan. Kata-kata itu bagaikan pisau kecil yang mengikis maruah saya, membuatkan saya tidak tidur lena beberapa malam. Sebaliknya, Tan Sri tetap tenang dan mempercayai saya. Suatu pagi, dia memanggil saya ke perpustakaannya. Bilik yang dipenuhi rak buku gergasi dan bau kayu yang menusuk hidung membuatkan saya merasa kerdil. Dia berkata perlahan, "Ikhlas, aku tahu kamu tertekan. Tapi kalau kamu betul-betul nak berdiri di sisi Aisyah dan anak-anak, kamu kena belajar untuk berdiri sendiri. Kalau kamu asik tunduk dan rasa rendah diri, tiada siapa yang akan hormat kamu. Mulai hari ini, aku akan hantar kamu ke beberapa syarikat keluarga untuk belajar selok-belok pengurusan. Tak tahu tak apa, yang penting ada kemauan untuk belajar." Mendengar kata-katanya, saya menahan nafas. Saya tidak pandai membaca dan menulis, apatah lagi tentang perniagaan. Tetapi melihat pandangannya yang tulus, saya mengangguk. Saya tahu inilah satu-satunya cara untuk membuktikan saya bukan sekadar menumpang. Kilang kayu yang pertama saya lawati terasa seperti sebuah labirin. Mesin-mesin modern berbunyi bising, dan para pekerja bergerak tanpa henti. Pengurus menunjukkan buku akaun kepada saya, menyebut angka-angka yang tidak saya fahami. Saya hanya berdiri berpeluh, menahan rasa malu. Beberapa orang pekerja mentertawakan saya. "Betul ke orang ini nak jadi pengurus kita?" Kata-kata itu membuatkan saya mahu melarikan diri, tetapi wajah Aisyah dan anak-anak terbayang di pikiran. Saya menggenggam penumbuk dan berjanji pada diri sendiri, kena sabar, kena belajar satu persatu. Beberapa hari berikutnya, saya meminta untuk bermula dari kerja yang paling bawah. Saya mengangkat kayu di store, merekod kuantiti, dan memerhatikan cara kerja para pekerja. Perkara yang mudah pun saya terpaksa bertanya berkali-kali, dan sering diejek karena lambat faham, tetapi saya tidak marah. Saya teringat, kerja di sawah pun pada mulanya kekok, tetapi selepas berkali-kali membajak dan merumput, saya menjadi mahir. Saya percaya kerja ini juga sama. Jika tekun, pasti boleh. Apabila pulang ke rumah pada waktu petang, badan saya letih lesu, tetapi hati saya menjadi hangat melihat anak-anak bercerita tentang sekolah baru mereka. Mereka bercerita belajar bahasa Inggris, bermain di padang yang luas. Saya tidak faham satupun perkataan Inggris itu, tetapi melihat mata mereka yang bersinar, saya rasa keputusan untuk tinggal di Kuala Lumpur mungkin betul. Aisyah duduk di sebelah saya, memandang saya dengan penuh kasih dan berkata, "Abang nampak letih sangat." "Susah, tapi saya tahu abang boleh buat. Abanglah lelaki yang jadi tulang belakang saya selama 15 tahun, sekarang pun sama." Kata-katanya membuatkan saya sebak. Saya hanya mengangguk tanpa kata. Suatu hari, dalam satu mesyuarat kecil di kilang, saya memberanikan diri untuk berdiri dan bertanya, "Boleh tak Tuan terangkan proses dari kayu masuk sampai keluar dengan terperinci, supaya saya boleh faham inventory dengan betul?" Bilik mesyuarat senyap seketika, kemudian beberapa orang ketawa. Pengurus besar memandang saya dengan pandangan yang bercampur antara hina dan terkejut, kemudian dengan berat hati menjelaskan perlahan-lahan. Saya mencatat setiap perkataan di dalam buku nota, tidak mahu terlepas walau satu pun. Selepas mesyuarat, seorang pekerja tua datang dan menepuk bahu saya. "Bagus, ikhlas. Tiada siapa yang lahir-lahir terus pandai. Keberanian untuk belajar tuh yang penting." Kata-kata itu bagaikan cahaya matahari yang menyinari hati saya yang kelam. Tetapi bukan semua orang memandang baik kepada saya. Suatu kali, semasa makan malam keluarga, kakak sulung menyindir lagi. "Ikhlas, dengar cerita awak angkat kayu di kilang ya? Kerja guna tenaga memang awak pandai, tapi kerja pengurusan mesti susah kan?" Meja menjadi senyap. Aisyah menggenggam tangan saya, dan saya menjawab dengan tenang, "Ya, masih kekok, tapi saya percaya, lama-lama nanti akan biasa."
Macam membajak sawah, bukan sekali coba terus lurus. Perlahan-lahan akan jadi lebih baik. Mendengar jawaban saya, beberapa orang mencebik, tetapi Tan Sri mengangguk. Matanya menunjukkan kepercayaan. Masa berlalu, dan saya perlahan-lahan mula terbiasa dengan kehidupan kota. Siang saya bekerja di kilang, malam saya belajar membaca buku akaun, dan kadang-kadang belajar perkataan Inggris mudah dari anak sulung. Mula-mula malu, tetapi apabila anak saya berkata, "Ayah, coba baca lagi." "Baguslah." Dengan nada naifnya, saya tersenyum sambil menahan sebab. Saya tidak mau kelihatan seperti ayah yang ketinggalan zaman di mata anak-anak. Suatu hari, saya pulang ke kampung untuk menziarahi kubur arwah ibu bapak saya. Melihat sawah yang menguning keemasan, hati saya tersentuh. Saya berbisik perlahan kepada mereka. Saya dah berubah sekarang. Saya bukan lagi pesawah, tapi saya tetap anak kampung nih, Ahmad ikhlas. Saya cuma harap dapat jaga istri dan anak-anak saya. Saya mengambil segenggam tanah kampung dan memasukkannya ke dalam poket. Untuk mengingatkan saya agar tidak lupa asal-usul. Pada masa itu, saya seperti seorang pemain akrobatik di atas tali. Coba mengimbangi diri di dunia baru, sambil berpegang teguh pada akar umbi. Aisyah sentiasa menjadi sokongan utama saya. Setiap kali saya letih dan mau berputus asa, dia akan berkata, "Abang dah jaga saya yang tak siumani selama 15 tahun. Takkan sebab nak belajar beberapa perkara baru, abang nak mengalah." Mendengar kata-katanya, saya tersenyum pahit dan mendapat kekuatan untuk terus maju. Kemudian, pada suatu petang, Tan Sri memanggil saya secara pribadi dan memberikan satu fail tebal. Dia berkata, "Ikhlas, ini proyek baru. Aku nak kamu uruskan sebahagian kecil daripadanya. Jangan risau, aku akan sediakan orang untuk bantu. Aku cuma nak tengok sama ada kamu betul-betul ada kemauan untuk berjaya." Saya memandang file tebal itu, jantung saya berdebar, tetapi saya mengangguk. Saya tahu satu ujian besar menanti, dan saya perlu melaluinya untuk membuktikan saya bukan lagi orang yang menumpang, tetapi seorang yang benar-benar mampu melindungi keluarganya. Malam itu, saya duduk di bawah lampu kuning dan membuka file itu. Tulisan yang memeningkan dan angka yang tidak berkesudahan. Hanya dengan membacanya, peluh sejuk mula keluar, tetapi saya tidak boleh meletakkannya. Saya teringat Aisyah, mata anak-anak, dan kata-kata bapa mentua saya. Saya sedar, hanya ada satu jalan yang tinggal untuk saya, belajar, laksana, dan buktikan. Buktikan bahwa seorang pesawah juga boleh berdiri teguh di dunia ini. Apabila Tan Sri memberikan fail project itu, hati saya bercampur baur antara teruja dan takut. Ia sangat berbeza dengan buku kira-kira hasil padi. Fail itu dipenuhi dengan tulisan yang padat, carta, dan pelan yang semuanya asing bagi saya. Saya duduk di bawah lampu, menyelak helayan demi helayan. Mata saya pedih, jantung berdegup kencang, penuh dengan istilah yang tidak difahami dan angka yang tiada makna, tetapi saya tidak boleh berputus asa. Jika saya mengundur, orang akan mentertawakan saya. Ahmad ikhlas tuh hanya tahu membajak sawah, tak layak duduk dalam keluarga Tan Sri. Keesokan harinya, saya pergi ke tapak proyek bersama beberapa orang pekerja. Ia adalah sebuah kilang pemprosesan kayu berskala sederhana di pinggir bandar. Melihat mesin-mesin yang berbunyi bising dan pekerja yang sibuk, saya merasa cemas bercampur dengan sedikit keterujaan. Pengurus sebelumnya, seorang lelaki muda bernama Encik Kamal, datang menyambut saya dengan senyuman nipis. Jabat tangannya terasa hambar, dan cara percakapannya terselit nada memandang rendah. "Encik ikhlas, saya dengar Encik pengurus baru di sini. Saya akan serahkan tugas. Tapi sejujurnya, kerja ini bukan mudah." Encik pula tiada pengalaman dalam pengurusan. Dia tidak menghabiskan ayatnya, tetapi pandangannya sudah cukup untuk menjelaskan segalanya. Saya menelan air liur dan berkata dengan tenang, "Apa yang saya tak tahu, saya boleh belajar. Saya harap kita boleh bekerja sama untuk majukan kilang ni." Encik Kamal mengangguk, tetapi tidak tersenyum. Saya tahu dalam hatinya dia sedang memperlekehkan saya. Beberapa hari pertama adalah ujian yang sangat berat. Saya perlu memahami proses pengeluaran sambil belajar membaca buku akaun. Pada waktu malam, saya duduk sendirian di bawah lampu, bergelut dengan angka-angka sambil mengingati kata-kata bapa mentua saya, "Jangan takut pada apa yang kamu tidak tahu. Takutlah jika kamu tidak mau belajar." Aisyah sering menemani saya, membawakan air dan berkata dengan lembut, "Abang dah sara saya dan anak-anak selama 15 tahun. Takkan sebab beberapa angka dan proses, abang nak mengalah?" Kata-katanya membuatkan saya mengetap gigi dan terus bertahan.
Tetapi ujian bukan hanya datang dari kesukaran kerja, ia juga datang dari hati manusia. Suatu pagi, apabila saya tiba di kilang, sebahagian kayu yang baru tiba telah dimakan anai-anai dan rosak. Para pekerja berbisik-bisik, menyalahkan pembekal atau proses pemeriksaan. Apabila saya bertanya kepada Encik Kamal, dia hanya mengangkat bahu. Pengurus baru kan? Masalah ni enciklah yang kena tanggung jawab. Takkan nak salahkan orang lain? Kata-katanya membuatkan muka saya panas. Jika masalah ini tidak diselesaikan, kerugian akan besar, dan syak wasangka mula timbul di hati saya. Mungkinkah ada orang yang sengaja merancangnya? Petang itu, saya memberitahu Tan Sri tentang hal ini. Dia berpikir sejenak, kemudian berkata, kamu kena berhati-hati. Jangan lupa, dalam keluarga ni pun ada yang tak suka kamu berjaya. Ada yang akan coba jatuhkan kamu untuk buktikan kamu tak layak. Tapi kalau kamu dapat selesaikan masalah ini dengan tenang dan cari kebenaran, mereka tak akan berani pandang rendah pada kamu lagi. Kata-katanya membuatkan saya berpikir sepanjang malam. Keesokan paginya, saya pergi ke store dan menyemak sendiri buku catatan kemasukan. Saya meminta pekerja yang bertanggung jawab untuk menyemak semula semua dokumen. Akhirnya, saya mendapati tanda tangan pada dokumen kemasukan kayu yang rosak itu bukan milik pekerja biasa, tetapi seorang pekerja baru. Apabila saya memanggilnya, selepas teragak-agak, dia mengaku bahwa Encik Kamal yang mengarahkannya untuk menandatangani. Jantung saya seakan-akan luruh. Ini bukan kemalangan, tetapi satu perangkap yang jelas. Saya tidak marah, sebaliknya berkata, kamu hanya ikut arahan, saya tak akan salahkan kamu. Tapi selepas ini, semua dokumen mesti diuruskan dengan telus, tiada siapa yang boleh tanda tangan bagi pihak orang lain. Saya tahu Encik Kamal coba menjatuhkan saya, tetapi saya tidak boleh bertindak terburu-buru. Saya berjanji akan mendedahkan kebenaran suatu hari nanti, dan menyelesaikan masalah itu dengan senyap. Masa berlalu, dan saya semakin mahir dengan kerja saya. Saya belajar mengurus pekerja dan merekod buku akaun. Walaupun masih kekok, sekurang-kurangnya orang tahu saya tidak berputus asa. Beberapa pekerja tua mula memandang saya dengan pandangan yang berbeza. Seorang pakcik berkata perlahan kepada saya, "Ikhlas, saya suka dengan sikap kamu yang rajin dan rendah diri. Kalau hati kita ikhlas, orang lain pun akan ikut." Kata-kata itu memberi saya semangat yang besar. Selama ini, Aisyah adalah tulang belakang saya. Dia sering menyemak buku akaun bersama saya, menjelaskan bahagian yang saya tidak faham. Saya berjanji akan mendedahkan kebenaran suatu hari nanti, dan menyelesaikan masalah itu dengan senyap. Masa berlalu, dan saya semakin mahir dengan kerja saya. Saya belajar mengurus pekerja dan merekod buku akaun. Walaupun masih kekok, sekurang-kurangnya orang tahu saya tidak berputus asa. Beberapa pekerja tua mula memandang saya dengan pandangan yang berbeza. Seorang pakcik berkata perlahan kepada saya, "Ikhlas, saya suka dengan sikap kamu yang rajin dan rendah diri. Tapi bahaya betul serahkan kerja besar pada orang yang tak tahu apa-apa." Semua terdiam. Saya menundukkan kepala. Aisyah menggenggam tangan saya, dan saya menjawab dengan tenang, "Ya, saya masih banyak kekurangan. Tapi saya percaya, saya sedang belajar untuk bangun setiap kali jatuh, macam membajak sawah, bukan sekali coba terus lurus." Mendengar jawaban saya, beberapa orang mencebik, tetapi Tan Sri mengangguk. Matanya menunjukkan kepercayaan. Masa berlalu, dan saya perlahan-lahan mula terbiasa dengan kehidupan kota. Siang saya bekerja di kilang, malam saya bergelut dengan buku akaun dan belajar perkataan Inggris dari anak-anak. Mula-mula malu, tetapi apabila anak-anak berkata, "Ayah, pandailah," dengan nada naif mereka, saya tersenyum sambil menahan sebak. Saya tidak mau kelihatan seperti ayah yang ketinggalan zaman. Suatu hari, saya pulang ke kampung menziarahi kubur arwah ibu bapa. Melihat sawah yang menguning keemasan, hati saya tersentuh. Saya berbisik kepada mereka, "Saya dah berubah sekarang, tapi saya tetap anak kampung nih, Ahmad ikhlas. Saya cuma harap dapat jaga istri dan anak-anak." Saya mengambil segenggam tanah kampung dan menyimpannya di dalam poket. Untuk mengingatkan saya agar tidak lupa asal-usul. Pada masa itu, saya seperti seorang pemain akrobatik di atas tali. Coba mengimbangi diri di dunia baru, sambil berpegang teguh pada akar umbi. Aisyah sentiasa menjadi sokongan utama. Setiap kali saya letih dan mahu berputus asa, dia akan berkata, "Abang dah jaga saya yang tak siuman nih selama 15 tahun. Takkan sebab nak belajar beberapa perkara baru, abang nak mengalah?" Mendengar kata-katanya,
Saya tersenyum pahit dan mendapat kekuatan untuk terus maju. Kemudian, pada suatu petang, Tan Sri memanggil saya secara pribadi dan memberikan satu file tebal. Dia berkata, "Ikhlas, ini proyek baru. Aku nak kamu uruskan sebahagian kecil daripadanya. Jangan risau, aku akan sediakan orang untuk bantu. Aku cuma nak tengok sama ada kamu betul-betul ada kemauan untuk berjaya." Saya memandang file tebal itu, jantung saya berdebar, tetapi saya mengangguk. Saya tahu satu ujian besar menanti, dan saya perlu melaluinya untuk membuktikan saya bukan lagi orang yang menumpang, tetapi seorang yang benar-benar mampu melindungi keluarganya. Malam itu, saya duduk di bawah lampu kuning dan membuka file itu. Tulisan yang memeningkan dan angka yang tidak berkesudahan. Hanya dengan membacanya, peluh sejuk mula keluar, tetapi saya tidak boleh meletakkannya. Saya teringat Aisyah, mata anak-anak, dan kata-kata bapak mentua saya. Saya sedar, hanya ada satu jalan yang tinggal untuk saya, belajar, laksana, dan buktikan. Buktikan bahwa seorang pesawah juga boleh berdiri teguh di dunia ini. Selepas insiden kayu reput itu, saya tidak dapat membuang syak wasangka terhadap Ensik Kamal. Saya dapat merasakan dia bukan sekadar pengurus biasa, tetapi orang kepada kakak ipar sulung saya yang tidak menyukai saya. Setiap kali saya masuk ke kilang, Ensik Kamal memandang saya dengan pandangan yang bercampur antara hina dan provokasi, seolah-olah berkata, "Kau tak akan bertahan lama di sini." Saya hanya diam. Saya tahu jika saya bertindak terburu-buru, saya akan masuk ke dalam perangkapnya. Suatu pagi, saya tiba di kilang lebih awal daripada biasa. Sebaik sahaja masuk, saya melihat para pekerja sedang berkerumun dan berbisik-bisik. Seorang daripada mereka berlari ke arah saya, "Encik, ada masalah besar, barang yang kita hantar kena pulangkan sebab kualiti tak bagus." Saya kaku di tempat saya berdiri. Barang itu adalah barang yang telah saya periksa dengan teliti dan tanda tangani sendiri beberapa hari lalu. Dipulangkan bermakna kepercayaan terhadap kilang telah tercalar, dan semua tanggung jawab akan jatuh ke atas bahu saya. Coba mengimbangi diri di dunia baru, sambil berpegang teguh pada akar umbi. Aisyah sentiasa menjadi sokongan utama. Setiap kali saya letih dan mahu berputus asa, dia akan berkata, "Abang dah jaga saya yang tak siuman ni selama 15 tahun. Suaranya bagaikan garam yang ditabur pada luka. Saya tidak berkata apa-apa, hanya memeriksa kotak-kotak yang dipulangkan satu persatu. Ketika itu, seorang pekerja tua datang dan berbisik kepada saya. "Encik, semalam saya nampak ada orang yang tak dikenali keluar masuk store. Mungkin barang dah ditukar semalaman," kata-katanya mengejutkan saya. Apabila saya memandang Ensik Kamal, saya nampak matanya berkelip seketika. Kebenaran perlahan-lahan terbongkar, tetapi tanpa bukti, saya tidak boleh berbuat apa-apa. Petang itu, Tan Sri memanggil saya. Dia sudah mendengar berita itu. Dia berkata dengan suara yang tenang tetapi tegas, "Ikhlas, aku percaya pada kamu. Tapi kamu kena buktikan yang kamu boleh selesaikan masalah ni sendiri. Ramai mata yang sedang perhatikan kamu dalam keluarga ni. Kalau kamu goyah, ada yang akan ambil kesempatan." Saya menunduk dengan hati yang berat. "Mentua, saya tak nak malukan keluarga. Saya akan pastikan kebenaran terbongkar." Apabila saya pulang, Aisyah melihat wajah saya yang letih dan memeluk saya. Dia berkata dengan suara yang bergetar, "Jangan putus asa. Saya tahu ada orang yang coba aniaya abang. Saya tahu abang bukan orang yang cuai. Saya dan anak-anak sentiasa di sisi abang." Kata-katanya bagaikan air yang menyejukkan hati saya yang panas. Saya menarik nafas dalam-dalam dan memutuskan untuk berkawal di kilang walaupun terpaksa berjaga sepanjang malam. Beberapa hari kemudian, saya sengaja tinggal di kilang sehingga lewat. Selepas lampu dipadamkan dan semua pekerja pulang, saya bersembunyi di sebalik timbunan kayu. Menjelang tengah malam, saya melihat Ensik Kamal masuk bersama dua orang lelaki menaiki sebuah lori kecil. Mereka membuka store, mengeluarkan kayu yang berkualiti baik, dan menggantikannya dengan kayu yang bengkok dan dimakan anai-anai. Jantung saya seakan terhenti. Kemarahan membuak-buak, tetapi saya senyap-senyap merakam kejadian itu dengan telepon saya. Bukti ini sahajalah satu-satunya senjata saya. Keesokan paginya, saya menunjukkan semua gambar itu kepada Tan Sri. Melihat gambar-gambar itu, tangannya menggeletar menahan marah. Dia memanggil Ensik Kamal menghadap seluruh keluarga. Pada mulanya, Ensik Kamal menafikan dan menuduh saya membuat cerita, tetapi apabila Tan Sri menunjukkan bukti, mukanya pucat lesi dan dia terdiam. Kakak ipar sulung yang berada di situ juga berubah air mukanya,
kemudian dia menjerit. Kamal tuh cuma ikut arahan saya. Saya cuma nak uji sama ada si Ahmad ikhlas tuh layak atau tidak untuk keluarga Tan Sri nih. Kalau dia senang sangat jatuh, nanti dia cuma akan malukan kita. Suasana di dalam bilik menjadi sangat tegang. Saya berdiri di situ, merasakan jantung saya bagai diremas. Dalang di sebalik semua ini akhirnya terbongkar. Keluarga Aisyah sendiri, orang yang memandang saya seperti sampah. Tan Sri memukul lantai dengan tongkatnya karena terlalu marah. Marwah bukan mainan untuk menguji amanah keluarga. Kamu dah melampaui batas. Dan ikhlas, dia jauh lebih kuat dan lebih layak daripada yang kamu sangka. Suaranya bergema di dalam bilik. Saya memandang Aisyah. Matanya merah, air mata mengalir di pipinya. Dia datang kepada saya, memegang tangan saya dan berkata dengan suara sebak, "Abang, maafkan saya. Saya tak sangka keluarga saya sanggup buat macam nih. Tapi abang dah buktikan abang bukan lemah." Saya menahan air mata dan mengangguk. Sejak hari itu, tiada siapa yang berani menghina saya secara terang-terangan lagi. Para pekerja di kilang mula memandang saya dengan hormat dan percaya, dan Tan Sri memberikan lebih banyak tanggung jawab kepada saya. Sambil itu, dia tidak lupa menasihati, "Ini baru permulaan. Sekali dah masuk dunia nih, kamu kena lebih kuat. Jangan jatuh sebab hasad dengki orang." Apabila pulang pada waktu malam, saya duduk di balkoni, memandang cahaya kota yang jauh. Saya teringat nasib saya, dari seorang pesawah yang diejek, kini terpaksa berlawan dengan konspirasi, rancangan jahat, dan penghinaan keluarga sendiri. Badan saya letih, tetapi di dalam hati, tumbuh rasa bangga. Saya tidak lagi menundukkan kepala. Saya telah mengambil satu langkah besar, dan saya akan terus melangkah ke hadapan. Aisyah duduk di sebelah saya, menyandarkan kepalanya di bahu saya. Dia berbisik, "Abang tiang keluarga kita. Apapun orang kata, saya percaya abang." Mendengar kata-katanya, semua keletihan hilang, dan satu kekuatan yang tenang muncul dari dalam hati. Demi Aisyah dan anak-anak, saya akan terus berjalan. Saya akan buktikan kepada seluruh dunia, seorang pesawah juga tidak akan tumbang di tengah-tengah gemerlap cahaya kota. Selepas komplot Ensik Kamal dan kakak ipar sulung saya terbongkar di hadapan seluruh keluarga, saya menjangkakan hari-hari yang tenang akan menjelang. Namun, itu hanyalah pembuka kepada satu lagi siri ujian. Sejak hari itu, Tan Sri mula memandang saya dengan pandangan yang berbeza. Bukan lagi sebagai seorang pesawah yang sesat, tetapi seolah-olah mahu meletakkan saya di atas pentas ujian yang lebih besar. Suatu pagi, dia memanggil saya ke perpustakaannya dan berkata dengan suara yang rendah tetapi tegas, "Ikhlas. Kamu dah tunjukkan ketabahan dan kejujuran kamu. Tapi untuk betul-betul bertahan dalam dunia ini, kamu kena berdepan sendiri dengan dunia perniagaan. Ada satu kontrak penting dengan pelanggan besar di bandar lain, aku nak kamu wakilkan syarikat untuk berunding." Mendengar kata-katanya, saya kaku. Saya tidak pernah pergi jauh dari kampung seumur hidup, apatah lagi berdepan dengan ahli-ahli perniagaan yang licik. Saya tergagap-gagap, "Mentua, boleh ke saya buat?" Dia tersenyum lembut dan berkata dengan pandangan yang tegas, "Aku tak harapkan kamu terus pandai. Aku percaya pada kejujuran dan ketabahan kamu. Orang mungkin boleh ketawakan orang yang kekok, tapi mereka tak akan berani pandang rendah pada lelaki yang ada prinsip." Kata-katanya membuatkan saya sebak. Saya menunduk. "Baiklah, saya akan pergi." Semasa saya bersiap, Aisyah menyediakan pakaian dan barang-barang saya dengan penuh kerisauan. Dia memandang saya dengan mata yang bercampur antara kepercayaan dan kebimbangan. "Abang, saya tahu abang risau. Tapi saya percaya pada abang. Jadilah diri abang sendiri, jangan tunduk, jangan takut. Itu pun dah cukup untuk menang." Saya menggenggam erat tangannya dan mengangguk. Anak-anak mengelilingi saya, meminta saya cepat pulang. Melihat mereka, satu kekuatan baru muncul di hati. Perjalanan itu adalah satu pengalaman yang asing dan sukar. Bandar yang saya tiba lebih besar dan gemerlap daripada Kuala Lumpur. Saya masuk ke dalam sebuah bangunan pencakar langit bersama bapak mentua saya, di mana pelanggan itu sedang menunggu. Duduk di dalam bilik mesyuarat, di hadapan orang-orang yang berpakaian kemas, saya merasa seperti orang asing. Mereka menggunakan istilah-istilah ekonomi yang tidak saya fahami, bercakap tentang jumlah uang yang tidak pernah saya bayangkan. Bapak mentua saya hanya memerhati, menunggu saya membuka mulut. Saya gementar, tetapi saya teringat nasihatnya. Bukan kata-kata manis, tapi tunjukkan keikhlasan. Saya menarik nafas dalam-dalam dan berkata,
Saya tak pandai tentang angka macam tuan-tuan. Tapi saya tahu nilai asas. Kayu kami adalah kayu yang baik, dibuat dengan jujur tanpa sebarang penipuan. Saya percaya, dalam perniagaan, perkara yang paling penting adalah kepercayaan. Kalau tuan-tuan percaya pada kami akan balas dengan kualiti yang terbaik. Bilik mesyuarat senyap seketika. Saya pikir saya telah tersilap cakap, tetapi tidak lama kemudian, seorang lelaki tua mengangguk, "Saya suka dengan kejujuran itu. Dalam jangka masa panjang, kepercayaan lebih berharga daripada emas." Selepas itu, perbincangan menjadi lebih lancar. Walaupun saya tidak paham semua butirannya, kejujuran saya nampaknya telah meninggalkan kesan yang baik. Selepas mesyuarat, Tan Sri menepuk bahu saya dengan wajah yang ceria. Satu perkara yang jarang dilakukannya. "Bagus, ikhlas. Aku bukan nak kamu jadi orang lain. Aku cuma nak kamu kekalkan prinsip kamu yang teguh tuh." Dalam perjalanan pulang, hati saya terasa ringan, seolah-olah baru saja mendaki sebuah gunung yang tinggi. Tetapi saya sadar, dunia perniagaan bukan hanya tentang kejujuran, ia juga penuh dengan muslihat. Dan saya tahu, tidak lama lagi, saya akan berdepan dengan muslihat itu. Benar, ujian seterusnya datang lebih cepat daripada yang dijangka. Seminggu kemudian, kabar angin mula tersebar di bandar bahwa kilang kami menjual kayu yang tidak berkualiti untuk mendapatkan keuntungan lebih. Kabar angin itu tersebar dengan cepat, dan banyak pelanggan mula bimbang. Para pekerja menjadi resah, dan beberapa rakan kongsi menamatkan urus niaga. Saya tahu itu tidak mungkin karena saya telah memeriksa semuanya dengan teliti, tetapi saya merasa putus asa. Saya memeriksa setiap sudut store, memeriksa semula semua kayu. Semuanya sempurna, tetapi orang ramai lebih percaya pada kabar angin daripada kebenaran, dan keadaan semakin buruk. Saya teringat pandangan benci Encik Kamal dan kakak ipar sulung. Saya dapat merasakan mereka berada di sebalik semua ini. Suatu petang, saya duduk di balkoni, hilang semangat. Aisyah datang dan meletakkan tangannya di bahu saya. "Abang banyak berpikir ya?" Saya mengeluh. "Aisyah, abang tak tahu sama ada abang boleh hentikan badai ini. Orang lebih percaya habar angin, dan semua usaha abang sia-sia." Dia menggelengkan kepala dan berkata dengan pandangan yang tegas, "Abang dah lalui 15 tahun yang penuh kepayahan, besarkan saya dan anak-anak. Takkan sebab habar angin kosong, abang nak mengalah? Orang coba jatuhkan abang, tapi kebenaran akan terbongkar juga akhirnya. Abang cuma perlu berdiri teguh." Kata-katanya menghangatkan kembali hati saya. Saya memutuskan untuk tidak berdiam diri lagi. Keesokan harinya, saya menjemput wakil-wakil pelanggan utama datang ke kilang. Saya biarkan mereka melihat sendiri proses pengeluaran, menyentuh sendiri kayu-kayu itu. Saya bekerja bersama-sama para pekerja sepanjang hari, berpeluh, menunjukkan segalanya dengan telus. Selepas pemeriksaan, para wakil itu mengangguk dan berkata, "Kami percaya pada kamu. Kabar angin hanyalah kabar angin." Kata-kata itu bagaikan angin yang meniup pergi awan mendung di hati saya. Tetapi saya tahu, di sebalik kabar angin ini ada dalang yang berniat jahat, dan dia tidak akan berhenti dengan mudah. Petang itu, Tan Sri memanggil saya. Suaranya berat. "Kamu sekarang dah berada di tengah-tengah pusaran sebenar, Ikhlas, tapi aku nampak kamu dah banyak berubah. Jangan lupa, yang menyokong kamu bukan ilmu, tapi hati kamu yang lurus tuh. Selagi ada hati itu, apapun konspirasi, kamu boleh atasi." Saya merasa sebak. Saya menunduk. Saya berjanji pada mentua, Aisyah, dan anak-anak. Saya tak akan tumbang. Malam itu, saya berbaring di sisi Aisyah, mendengar nafas anak-anak. Saya memejamkan mata dan menanam satu azam yang kuat. Tiada siapa yang boleh jatuhkan aku. Aku tak akan biarkan keluargaku jatuh ke jurang lagi. Walau sesukar manapun jalan di hadapan, aku akan terus berjalan. Dengan seluruh kekuatan dan hati seorang lelaki yang telah melalui derita dan memahami nilai cinta dan amanah. Kabar angin berniat jahat tentang produk kilang telah reda sedikit selepas pengesahan secara langsung daripada pelanggan, tetapi kesannya masih ada. Apabila saya keluar, saya terdengar orang berbisik, "Keluarga Tan Sri tu kaya raya, tapi menantunya berniaga macam tu, malukan keluarga saja." Kata-kata itu bagaikan jarum yang menusuk dada saya. Selagi saya tidak menemui puncak kabar angin ini, maruah saya tidak akan pulih sepenuhnya. Suatu petang, saya duduk berhadapan dengan Tan Sri di perpustakaannya. Dia menuang teh perlahan-lahan dan berkata dengan pandangan yang berat, "Ikhlas, aku percaya kamu tak bersalah.
Tapi dalam gelap, sentiasa ada orang yang mahu merosakkan. Kalau kamu nak lindungi keluarga nih, kamu kena cari kebenaran sendiri. Saya menunduk, baik, mentua, tapi saya tak tahu caranya. Dia diam seketika, kemudian berkata, pandang tepat pada mata orang yang kamu syaki. Orang yang bersalah tak akan dapat sembunyikan pandangannya. Kata-katanya bagaikan lampu yang menerangi pikiran saya. Sejak hari itu, saya mulai memerhatikan orang di sekeliling saya dengan lebih teliti. Saya coba mencari petunjuk dalam setiap perbualan, setiap pandangan. Beberapa hari kemudian, ketika saya melalui ruang tamu, saya terdengar perbualan antara kakak ipar sulung dan seorang lelaki yang tidak dikenali. Dia merendahkan suaranya, tetapi saya dapat mendengarnya dengan jelas. Kita kena jatuhkan kepercayaan terhadap kilang tu sampai habis. Baru boleh buktikan si Ahmad Ikhlas tu tak layak duduk dalam rumah nih. Teruskan sebarkan habar angin, kita kena buat ayah menyesal sebab percayakan dia. Mendengar kata-kata itu, darah saya terasa mendidih. Saya mahu menyerbu masuk, tetapi saya menahan diri. Beberapa patah perkataan yang didengar curi-curi tidak boleh menjadi bukti. Saya berundur senyap-senyap, hati saya hancur luluh. Malam itu, saya memberitahu Aisyah. Dia terkejut dan matanya berkaca-kaca. Tak sangka Kak Long sekejam tuh. Abang, kita mesti bongkarkan perkara nih. Saya mengangguk. Kami merancang untuk menjejaki penyebar habar angin itu. Saya meminta bantuan seorang wartawan, kenalan bapak mentua saya, untuk menyiasat. Beberapa minggu kemudian, dia menghubungi saya. Habar angin itu bermula dari sebuah syarikat pesaing kecil, tetapi di belakangnya ada dana yang besar. Setelah menjejaki aliran dana itu, dalangnya tidak lain dan tidak bukan adalah kakak sulung Aisyah. Memegang laporan di tangan, badan saya menggeletar menahan marah. Kebenaran begitu kejam. Keluarga, darah daging sendiri, sanggup menganiaya saya yang hanya mahu melindungi ketenteraman istri dan anak-anak demi marwah dan kuasa. Saya membawa semua laporan itu kepada Tan Sri. Dia membacanya, tangannya menggeletar. Tidak lama kemudian, dia menghentak meja dan menjerit dengan suara yang penuh kekecewaan. Aku terlalu manjakan anak sulung aku, sebab marwah kosong, dia sanggup conteng arang ke muka keluarga sendiri. Saya menunduk dan berkata perlahan, mentua, saya tak mahu keluarga ini berpecah. Saya cuma harap mentua dapat selesaikan dengan bijaksana, supaya Aisyah dan anak-anak tak terluka lagi. Dia memandang saya dengan pandangan yang bercampur antara belas kasihan dan kesedihan. Dia mengeluh, jangan risau, aku tak akan biarkan keadilan dipijak. Keesokan harinya, Tan Sri mengadakan mesyuarat keluarga. Semua anak cucunya berkumpul. Saya duduk di sebelah Aisyah, menunggu dengan debaran. Kakak ipar sulung masih menunjukkan riak wajah yang angkuh. Tetapi apabila Tan Sri meletakkan file di atas meja dan berkata dengan tegas, ini bukti kamu dalang di sebalik habar angin tentang kilang. Ada apa-apa lagi yang nak kamu cakap? Wajah kakak ipar sulung menjadi pucat, kemudian merah padam. Dia coba berdalih. Saya cuma nak uji si Ahmad Ikhlas tuh. Saya takut dia malukan keluarga kita. Tan Sri menggeletar menahan marah. Marwah bukan dijaga dengan menganiaya keluarga sendiri. Marwah itu terletak pada amanah, kejujuran, dan kasih sayang. Kamu dah terlalu jauh. Suasana di dalam bilik menjadi sangat tegang. Aisyah menggenggam tangan saya dengan erat, matanya basah. Saya menahan air mata yang mahu tumpah. Saya tidak berasa gembira atau puas hati. Hati saya hanya terasa berat. Saya tidak mahu melihat tragedi di mana adik-beradik saling menganiaya dalam keluarga Aisyah. Selepas mesyuarat, kakak ipar sulung keluar dari rumah dengan pandangan yang penuh kebencian. Saya dapat merasakan perkara ini tidak akan berakhir di sini. Tetapi sekurang-kurangnya kebenaran telah terbongkar dan saya tidak lagi diragui. Malam itu, saya duduk di balkoni, memandang bulan yang tenang. Aisyah duduk di sebelah saya, menyandarkan kepalanya di bahu saya. Abang, maafkan saya sebab abang terpaksa lalui semua penderitaan ini. Tapi saya betul-betul bangga dengan abang. Tanpa abang, saya tak akan dapat bertahan. Saya tersenyum sedih dan berbisik. Aisyah, abang tak perlu jadi orang kaya atau orang pandai. Cukup sekadar dapat jaga awak dan anak-anak. Angin malam bertiup lembut dan hati saya bercampur baur. Saya tahu masih banyak ujian menanti, tetapi sekurang-kurangnya saya telah melalui jalan yang panjang. Saya bukan lagi seorang pesawah yang sesat. Saya telah bangkit, melawan, dan melindungi perkara yang paling berharga bagi saya, keluarga. Tetapi saya tahu, selepas menyentuh soal marwah dan kuasa, kakak ipar sulung tidak akan berundur dengan mudah.
Dan badai seterusnya akan datang dengan lebih kuat dan ganas, menuntut saya untuk membuktikan kekuatan sebenar seorang lelaki yang biasa tetapi tidak lemah. Selepas perbuatan jahat kakak ipar sulung terbongkar dalam mesyuarat keluarga, saya pikir segalanya telah berakhir, tetapi itu hanyalah permulaan kepada sebuah badai. Kakak ipar sulung, yang mempunyai maruah yang tinggi dan memegang kuasa dalam keluarga, tidak dapat menerima penghinaan di hadapan semua orang. Wajahnya yang penuh kebencian ketika meninggalkan rumah terus menghantui pikiran saya selama beberapa hari. Firasat saya bahwa dia tidak akan berdiam diri menjadi kenyataan. Beberapa hari kemudian, masalah timbul lagi di kilang. Beberapa pelanggan tiba-tiba membatalkan kontrak dengan alasan mendengar kabar angin yang tidak baik. Apabila saya menghubungi mereka, mereka mengelak tanpa memberi sebab yang jelas. Para pekerja menjadi resah. Ada yang berhenti kerja karena takut kilang akan bangkrut. Hati saya terasa berat seperti dihempap batu, tetapi saya coba bertenang untuk meyakinkan orang lain. Pada waktu malam, saya berjalan mundar-mandir di dalam bilik, kepala saya pening. Aisyah memegang tangan saya dan berkata dengan pandangan yang risau tetapi tegas, "Jangan tumbang. Saya tahu Kak Long dalang di sebalik semua nih. Tapi kalau abang mengundur, semua usaha kita akan sia-sia." Saya mengangguk, "Betul, aku tak boleh mengundur. Selepas sejauh ini, aku tak boleh kembali menjadi pesawah. Aku perlu pertahankan maruahku dan lindungi Aisyah serta anak-anak." Suatu malam, saya memutuskan untuk bertindak. Saya meminta beberapa orang pekerja yang saya percayai untuk mengawasi sekitar kilang. Akhirnya, mereka menemui orang tengah yang menyebarkan kabar angin berniat jahat itu. Setelah mengikutinya, semua jejak sekali lagi membawa kepada sebuah syarikat yang berkaitan dengan kakak ipar sulung. Saya mengetap gigi. Hati saya sakit. Saya tidak mahu percaya keluarga sedarah daging boleh sekejam ini, tetapi kebenaran semakin jelas. Tan Sri rebah selepas mendengar berita ini. Terbaring di katil hospital, dia memegang tangan saya dengan tangan yang menggeletar dan berkata dengan susah payah, "Ikhlas, aku terlalu manjakan anak sulung aku, sampai jadi macam nih. Tapi kalau kita berdepan secara langsung, keluarga kita akan hancur. Tolonglah bertenang, fikirkan Aisyah dan anak-anak dulu." Kata-katanya bagaikan pisau yang menghiris dada saya. Saya berbelah bahagi antara dua pilihan, berdiam diri dan bersabar untuk menjaga keharmonian keluarga, atau bangkit melawan dan mengheret seluruh keluarga ke dalam pusaran konflik. Ketika itu, Aisyah duduk diam di sebelah saya dan berbisik, "Abang, saya tahu abang susah, tapi kalau abang asyik bersabar, Kak Long tak akan berhenti. Suatu hari nanti, kita mungkin akan dihalau dari rumah nih. Jangan biarkan orang lain terus pijak maruah abang." Saya memandang Aisyah. Di matanya, selain air mata, ada cahaya yang kuat. Selepas melalui zaman kebingungan, dia telah menjadi seorang wanita yang sangat tabah. Kata-katanya menyadarkan saya. Betul, kesabaran hanya akan membuat orang jahat lebih berani. Aku tidak boleh biarkan keluarga kami terus ditindas. Keesokan harinya, saya pergi sendiri ke rumah kakak ipar sulung. Duduk berhadapan dengannya, saya memandang tepat ke matanya dan berkata dengan tegas, "Kak Long, saya tahu semua yang Kak Long dah buat. Saya tak akan salahkan Kak Long sebab pandang rendah pada saya. Tapi tolong ingat satu perkara. Saya suami Aisyah dan ayah kepada 5 orang anak itu. Saya tak akan biarkan Kak Long aniaya keluarga kami lagi." Kakak ipar sulung tersenyum sinis. Matanya tajam seperti pisau. "Ahmad Ikhlas, kau betul-betul ingat kau dah ada tempat dalam keluarga nih? Jangan mimpi. Kau cuma pesawah yang nasib baik jumpa adik aku. Kau tak layak." Saya menggenggam penumbuk, tetapi coba mengekalkan nada suara yang tenang. Layak atau tidak, bukan Kak Long yang tentukan. Selama 15 tahun saya sara Aisyah dan anak-anak, saya tak takut lagi dengan ujian. Kalau Kak Long nak berdepan, saya akan hadapi. Tapi ingat, kebenaran sentiasa lebih kuat daripada penipuan. Saya berkata begitu dan bangun. Hati saya bercampur baur, tetapi azam saya teguh. Sejak hari itu, saya mula bertindak. Saya bersama-sama pekerja yang setia berusaha untuk menyempurnakan setiap proses di kilang. Saya juga menjemput badan pemeriksaan kualiti yang diiktiraf untuk menilai segalanya secara telus. Keputusannya cemerlang, membuktikan kilang kami beroperasi dengan jujur. Pelanggan perlahan-lahan kembali, dan para pekerja mendapat semula semangat mereka. Tetapi saya tahu ini hanyalah permulaan, dan kakak ipar sulung akan merancang muslihat lain. Saya perlu bersedia untuk satu pertempuran yang panjang. Suatu petang,
Saya duduk di balkoni, memandang bulan yang tenang. Aisyah datang dan bersandar di bahu saya sambil berbisik. "Abang, saya takut jalan di hadapan akan lebih sukar. Tapi selagi abang tak lepaskan tangan, saya akan bersama abang sampai akhir." Kata-katanya membuatkan satu kekuatan baru muncul di hati saya. Saya memegang tangan Aisyah dan berbisik. "Selagi ada awak dan anak-anak, abang tak takut apa-apa ujian." Malam itu, saya tidak dapat tidur. Satu kepercayaan baru telah bertapak di hati saya. Kini, masanya untuk saya buktikan bukan sahaja kepada keluarga kecil saya, tetapi kepada seluruh keluarga Tan Sri, bahwa saya, seorang pesawah, juga boleh berdiri teguh menentang segala badai. Bahwa saya tidak akan tunduk di hadapan sebarang penghinaan. Saya tahu saat paling getir dalam pertempuran ini akan tiba, dan kali ini, saya tidak akan hanya berdiam diri dan menerima nasib. Saya akan melangkah ke dalam cahaya, berdepan secara langsung, dan membuktikan nilai saya untuk selamanya. Hari penentuan itu tiba lebih cepat daripada yang dijangka. Selepas pelbagai rancangan jahatnya gagal, kakak ipar sulung nampaknya telah memutuskan untuk menggunakan langkah terakhirnya. Suatu pagi, sebaik sahaja saya tiba di kilang, para pekerja berlari ke arah saya dengan cemas. "Encik, tiba-tiba ada pasukan audit cukai datang. Ada laporan kata kilang kita lari cukai dan guna kayu haram." Saya kaku di tempat saya berdiri, jantung saya seakan-akan luruh. Saya tahu kali ini bukan sekadar habar angin. Seseorang telah mereka bukti untuk menghancurkan saya sepenuhnya. Para pegawai audit masuk ke kilang. Pandangan mereka tajam, sikap mereka tegas. Mereka terus ke store, meminta semua buku akaun dan dokumen. Para pekerja panik, ada yang menggeletar ketakutan. Saya menarik nafas dalam-dalam, coba menenangkan diri. Saya membuka semua kabinet file dan menyerahkan dokumen itu sendiri kepada para pegawai. Berkat usaha gigih selama berbulan-bulan, semua dokumen saya telah disusun dengan teliti tanpa sebarang kesilapan, dan setiap kayu mempunyai kop sumber dan pengesahan. Para pegawai memeriksa segalanya selama beberapa jam, tetapi akhirnya, mereka hanya berkata, semuanya sah, tiada sebarang pelanggaran, dan berlalu pergi. Para pekerja menghela nafas lega, badan mereka basah dengan peluh. Jantung saya masih berdegup kencang, tetapi kemarahan membuak-buak di dalam hati. Siapakah dalang di sebalik semua ini? Petang itu, Tan Sri memanggil seluruh keluarga ke ruang tamu. Dia duduk di kerusi besarnya, wajahnya tua dan letih, tetapi matanya bersinar tajam. Di atas meja, ada satu file tebal. Dia berkata perlahan-lahan, setiap perkataan ditekan. "Ini bukti anak sulung aku bersekongkol dengan pihak luar untuk jatuhkan Ikhlas dengan membuat laporan palsu." Bilik itu senyap sunyi. Wajah kakak ipar sulung menjadi pucat, kemudian merah padam, dan dia menjerit. "Ayah lebih percayakan cakap orang kampung tu daripada anak ayah sendiri?" Tan Sri menjerit, "Sebab kau anak akulah hati aku lebih sakit, tapi kebenaran tetap kebenaran." Ikhlas bukan sahaja tak bersalah, malah dia dah buktikan ketabahan dan keberanian yang kau dah hilang. Kakak ipar sulung menggeletar, matanya penuh kebencian, kemudian tiba-tiba dia menangis. Dia menangis teresak-esak dan berkata dengan suara sebak, Saya cuma tak suka maruah keluarga kita tercemar sebab orang kampung macam tu. Saya tak boleh tahan rasa tak puas hati." Mendengar kata-katanya, hati saya pedih. Saya tidak berasa puas hati atau gembira melihat musuh saya tumbang. Saya hanya kasihan melihat seorang wanita yang sanggup memecah belahkan keluarga dan memijak kasih sayang serta amanah demi maruah yang kosong. Saya melangkah ke hadapan, memandang tepat ke arah kakak ipar sulung dan berkata dengan tenang, "Kak Long, saya tak harapkan Kak Long terima saya sebagai orang kaya atau orang terpelajar. Saya cuma harap Kak Long tahu saya ikhlas terhadap Aisyah dan anak-anak, dan saya tak buat apa-apa yang salah. Kalau Kak Long coba aniaya saya sebab maruah, tolonglah berhenti. Saya tak mahu keluarga ni berpecah." Kata-kata saya membuatkan bilik itu senyap kembali. Aisyah menangis teresak-esak, memegang lengan saya dan menggeletar. "Abang, terima kasih. Tanpa abang, saya tak akan dapat tanggung semua nih." Tan Sri mengangguk, matanya lembut tetapi tegas. "Betul kata Ikhlas. Keluarga ni dah lalui terlalu banyak badai. Mulai sekarang, sesiapa yang coba buat rancangan licik, aku tak akan maafkan." Kakak ipar sulung hanya menangis tanpa henti, tidak dapat berkata apa-apa lagi, dan menundukkan kepalanya. Saya tahu api kebencian di hatinya belum padam sepenuhnya, tetapi sekurang-kurangnya kebenaran telah terbongkar di hadapan semua. Sejak hari itu, kilang tidak lagi diganggu.
Para pekerja dapat bekerja dengan tenang, dan pelanggan kembali. Saya sibuk setiap hari, tetapi hati saya jauh lebih ringan. Apabila pulang pada waktu petang dan melihat Aisyah serta anak-anak berkumpul, saya merasakan kebahagiaan yang sederhana tetapi sangat besar. Suatu hari, anak bungsu saya bertanya, "Ayah, kenapa orang asik cakap ayah pesawah? Pesawah tu jahat ke?" Saya memeluknya dan tersenyum. "Pesawah tu tak jahat, anakku. Ayah dulu pesawah, dan dengan 2 tangan nilah ayah besarkan kamu semua. Yang penting bukan siapa diri kamu, tapi sejauh mana kamu tahu tentang amanah dan kasih sayang." Mendengar kata-kata itu, matanya bersinar. Saya merasakan kebanggaan yang meluap-luap di hati. Tan Sri semakin lemah selepas kejadian itu, tetapi dia sering memanggil saya dan berpesan, "Ikhlas, ingat. Harta boleh hilang, maruah boleh pudar, tapi amanah dan kasih sayang antara manusia mesti dijaga. Itulah satu-satunya kekuatan yang buat manusia berdiri teguh di tengah badai." Saya menahan sebak dan menunduk. Masa berlalu, dan luka keluarga perlahan-lahan sembuh. Kakak ipar sulung menarik diri dari perniagaan dan hidup dengan senyap. Saya tidak lagi berdendam dengannya. Saya faham setiap orang mempunyai ketakutan dan sifat mementingkan diri sendiri. Yang penting adalah saya masih dapat melindungi keluarga saya, Aisyah dan anak-anak. Suatu petang, saya berdiri di hadapan pintu pagar banglo, memandang jalan yang disinari cahaya senja. Saya teringat masa lalu saya. Seorang pesawah yang mengahwini wanita tidak siuman dan membesarkan 5 orang anak dalam kemiskinan. Dan hari ini, di tengah-tengah kota yang gemerlap ini, saya berdiri teguh. Saya mungkin tidak lebih kaya daripada orang lain, tetapi saya mempunyai sesuatu yang tidak boleh dibeli dengan uang, ikatan suami istri, kasih sayang terhadap anak-anak, dan penghormatan yang saya peroleh dengan titik peluh dan air mata. Saya tersenyum dan berbisik pada diri sendiri. "Ikhlas, kau dah lalui jalan yang sangat panjang, dan kau tidak tumbang." Dari belakang, Aisyah datang dan memeluk lengan saya. Kelima-lima anak kami berlari-lari di sekeliling sambil riuh rendah. Pada saat itu, saya sadar, kebahagiaan sejati bukan terletak pada kemewahan, kereta mewah atau rumah agam. Kebahagiaan hanyalah hidup sebagai diri sendiri, melindungi dan menyayangi orang yang paling kita cintai. Itu sahaja. Dan saya tahu, walau apapun badai yang akan melanda hidup saya di masa hadapan, saya akan terus berjalan. Kerana api amanah dan cinta di dalam dada saya tidak akan pernah padam. Para pembaca yang dihormati, kisah Ahmad Ikhlas dan Aisyah berakhir di sini, tetapi pengajarannya akan kekal di hati kita. Seorang lelaki sederhana yang hanya bermodalkan 2 tangan yang kasar dan hati yang tulus, telah mengharungi pelbagai ujian dan penghinaan. Dia dipandang rendah, diejek, malah diuji oleh keluarga terdekatnya. Tetapi dengan ketabahan dan hati yang ikhlas, dia membuktikan bahwa nilai seseorang bukan terletak pada harta atau keturunan, tetapi pada kepribadian dan cinta yang tidak berbelah bahagi. Aisyah, wanita yang pernah hilang ingatan, juga dapat menemui dirinya semula berkat cinta sejati ikhlas, menunjukkan betapa hebatnya nilai ikatan suami istri. Selama 15 tahun, Ikhlas memikul beban seluruh keluarga di bahunya. Dan apabila Aisyah pulih, dia berdiri di sisinya, menentang segala badai bersama-sama, sekali lagi membuktikan bahwa dalam ujianlah kita dapat mengenali hati budi seseorang. Kita telah melihat deretan sedan mewah dalam cerita ini, tetapi akhirnya, nilai sebenar bukanlah pada kemewahan material itu. Sebanyak manapun kereta, seluas manapun rumah, setinggi manapun timbunan harta, jika di dalamnya tiada cinta dan amanah, segalanya akan terasa kosong. Maruah sejati bukan terletak pada penampilan luaran yang dilihat orang, tetapi pada kejujuran dan keikhlasan seorang suami dan ayah yang berkorban segala-galanya untuk istri dan anak-anak. Melalui kisah ini, kita masing-masing dapat bertanya pada diri sendiri. Dalam badai kehidupan, kita mungkin kekurangan uang atau pangkat berbanding orang lain. Tetapi, jika kita dapat menjaga hati yang bersih dan kasih sayang yang tulus, bukankah itu aset yang paling berharga? Orang boleh mentertawakan kemiskinan kita, tetapi mereka tidak boleh memijak maruah orang yang coba hidup dengan betul. Kita juga belajar dari kisah ini bahwa musuh yang paling menakutkan dalam sebuah keluarga bukanlah orang luar, tetapi hasad dengki dan kebencian di antara darah daging sendiri. Apabila sifat mementingkan diri mengalahkan kasih sayang keluarga, keluarga itu akan menjadi rapuh seperti lilin di hadapan badai. Sebaliknya, apabila hasad dengki dibuang dan ikatan kekeluargaan dihargai, ia akan menjadi sebuah benteng yang kukuh yang dapat menahan sebarang badai. Para pembaca sekalian,
Kisah pesawah biasa bernama Ahmad Ikhlas ini meninggalkan kita dengan satu pengajaran yang berharga. Hiduplah dengan jujur, ikhlas, dan jagalah cinta serta amanah. Karena pada akhirnya, apabila semua kemewahan hidup hilang, satu-satunya perkara yang akan tinggal di sisi kita adalah kehangatan kasih sayang sesama insan. Terima kasih kerana membaca.